Jadi buku dua ini menceritakan tentang tentang fasa kedua dakwah Nabi. Yang pertama kita tahu ya di Mekah, ya, sekarang yang di Madinah. Al-Madinah. Madinah ya diambil daripada perkataan ya daripada perkataan apa? Ya Madinah diambil daripada perkataan din. Madinah tu diambil daripada perkataan din ya. Din makna apa? Din makna ya terjemahan bahasa Melayunya agama lah ya, tapi din ni makna cara hidup. Ya. Din ni terjemahan Inggeris dia ialah way of life. Ya, way of life. Sebab tu kita tengok Hindu pun dia tulis Hinduism is the way of life. Dekat speaker belakang dan mungkin banyak sekarang ya, sejak tu ni isu kuih ni kan. Jadi Hinduism is the way of life, Christianity is the way of life kan. Jadi semua orang anggap agama itu sebagai cara hidup. Apa makna cara hidup? Ya, cara hidup ni maknanya cara kita hidup, semua aspek aspek berkeluarga, pendidikan, politik, peniaga kan semua. Islam menyediakan satu cara hidup. Sebab itu orang Kristian ya, dia terpaksa create cerita Nabi Isa tu berkahwin dengan Mary Magdalene. Ya. Yeah. Kalau tuan-tuan tengok Da Vinci Code ni, cerita Hollywood Da Vinci Code. Dalam Da Vinci Code tu, ya, yeah, salah satu daripada perkara yang dia nak jual, ya, yeah, ialah Nabi Isa sebelum diangkat oleh Allah ke langit, Nabi Isa sempat berkahwin dengan Mary Magdalene. Mary Magdalene tu berasal daripada Magdalia. Magdalia tu dekat Galilee, ya. Yeah. Di Sea of Galilee. Di apa, di Palestin ya, ada satu tasik dia panggil tasik Galilee ya, Sea of Galilee kalau terjemahan Indonesia. Jadi itulah tasik yang dalam saya Muslim disebut ya, Yajuj dan Majuj akan keringkan air dia. Apabila air dia kering, maknanya itulah tanda terbesar ya, antara tanda terbesar kiamat ya. Biasanya kalau kita pergi ya, boleh tanya sebab orang kan, boleh tanya konsri ya, yang dapat dibina ustaz di Palestin. Kita naik boat di situ ya, tempat di mana dia punya water level dia semakin menurun ya. Dia keep increasing, bukan increasing, decreasing ya. Setiap tahun tu ada dia punya pengurangan dia ya. Jadi bila kita sebut tentang Christianity ya, orang Kristian akan kata Nabi Isa tu berkahwin. Nabi Isa tu ya, masa Nabi Isa diangkat ya, Mary Magdalene tu dia mengandung. Maknanya Nabi Isa ada keturunan. Sebab apa? Sebab bila kita nak kata Christianity is the way of life, dia kena make sure Nabi Isa kahwin, Nabi Isa jadi suami kan. Itulah way of life. Pasal Rasulullah, semua Nabi ni, Nabi seorang ayah ya, Nabi seorang bapa, Nabi seorang bapa angkat ya, Nabi anak menantu kepada Abu Bakar, Nabi apa ni jadi mertua kepada Uthman, kepada Ali kan. Maknanya Nabi menunjukkan contoh teladan yang itulah way of life. Ya, sebab tu tak pelik kalau dalam Christianity dah ada cerita-cerita macam tu. Walaupun Vatican City tak setuju. Vatican City dia tak setuju dengan cerita Da Vinci Code tu. Ya, cuba tuan-tuan dan puan-puan tengok Da Vinci Code tu. Ya, dia punya idea dia nak mengatakan bahawasanya Nabi Isa juga berkahwin. Ya. Bagi kita Nabi Isa akan berkahwin, tapi dia belum berkahwin. Ketika dia Nabi Isa diangkat dalam hadis Sahih Bukhari dan Muslim, ya, Nabi Isa diangkat pada usia ada dua riwayat, satu kata 30 tahun, satu lagi kata 33 tahun. Ya. Nabi Isa tak pernah berkahwin, Nabi Isa tak pernah jadi ketua negara. Nabi Isa tak pernah jadi ketua perang, tak pernah. Ya. Sebab itu, mission Nabi Isa ya, belum completed. Sebab tu nanti bila Nabi Isa diutus balik oleh Allah, barulah Nabi Isa jadi ketua perang, bantu orang Islam bunuh Dajjal. Selamat kaum Islam daripada Ya'juj dan Ma'juj, jadi pemerintah di Baitul Maqdis. Baru komplit Nabi Isa punya mission ya. Jadi benda tu akan berlaku, tapi belum berlaku. Okey, ya? Itu dia punya cerita ni. Jadi bila kita sebut Madinah tu diambil berkaitan din ya? Sebab itu daripada din tu jadilah Madinah. Madinah maknanya bandar yang ada agama. Maknanya dia ada sistem ya? Kalau bandar tu tak ada sistem, kita tak panggil dia bandar ya? Sebab dalam bahasa Arab Madinah diambil berkaitan din ya? Dan orang yang apa ni beragama dipanggil mutadayyin. Mutadayyin, mutadayyin tu maknanya religious ya? Kita kata he is a religious person ya? Huwa rajulun mutadayyin, dia seorang lelaki yang ada agama. Maknanya dalam hidupnya ada struktur. Dia bangun pagi untuk subuh ya? Di antara subuh dengan zuhur tu lama sangat ya? Tengah-tengah ada solat duha. Solat duha tu supaya kita punya hubungan dengan Allah tu sentiasa ada. Sebab tu Allah jadikan solat-solat sunat ya? Qabliyahnya, debadiyahnya ya?
Tetapi ada benda yang kita tak boleh buat, lepas asal tak boleh solat sunat. Ya. Walaupun solat tu hubungan paling dekat manusia dengan Allah, tetapi lepas asal tak boleh solat. Ya. Melainkan kalau dia pergi Mekah, dia tawaf. Ya, dia tawaf, lepas tawaf boleh solat sunat walaupun waktu tu lepas asal. Ya. Lepas subuh tak ada solat. Ya, kena tunggu sampai matahari naik, sampai masuk waktu isyrak baru boleh solat. Kerana apa? Kerana manusia dia ada sistem dalam hidup dia. Ya. Kalau dia tak ada sistem, maka cacang marba dunia. Sebab itu, ya, salah satu daripada perkara yang Nabi tekan, yang kita akan baca pada muka surat 39 ialah strategi pertahanan. Ya. Sebab bila kita kata sesebuah tempat tu negara, dia mesti ada, kita panggil apa, sistem pertahanan dia. Ya. Dia kena ada sistem macam mana dia nak mempertahankan Madinah tu. Jadi negara Islam Madinah berada dalam suasana tidak aman. Memang tak aman lagi. Musyrikin ya, masih menjadi ancaman kepada mereka. Rasulullah sangat menyedari perkara ini. Ya. Sebab itu, salah satu sifat Nabi apa dia? Fatonah. Ya. Salah satu sifat Nabi Fatonah. Apa makna Fatonah? Bijaksana. Ya. Sebab itu tidak ada Nabi, tak ada Nabi yang tak cerdik. Semua Nabi cerdik. Semua Nabi ini ya, genius kita panggil. Ya, istilah yang lebih tepat, genius. Walaupun tak belajar di universiti, tapi Nabi ini genius. Ya, kalau istilah sekarang kita panggil street smart. Ya, sebab itu ramai orang tak masuk universiti. Tapi kita tengok dia jadi CEO yang hebat. Ya, kadang-kadang dia lebih hebat daripada orang yang ada MBA. Ya, kawan tu MBA daripada Harvard University. Tapi kita tengok bisnes dia biasa-biasa je. Bill Gates kalau tutup. Ya, jadi nama pun Bill Gates. Ya, semua gate dia terobos sudah. Tak ada gate yang dia tak boleh penetrate. Ya, semua habis semua. Ya. Jadi oleh kerana itu, ya, Rasulullah ni fatana. Rasulullah bijaksana. Nabi rancang. Ya. Sebab itu Nabi juga seorang strategis. Kalau dari segi management, kita kata Nabi ni orang yang sangat pandai strategic management. Ya. Jadi ustaz guna bahasa-bahasa management, tuan-tuan kebanyakannya semua graduate ya, daripada universiti dalam dan luar negara, ya, ada business, ya, kerja di syarikat-syarikat besar. Jadi kalau ustaz guna bahasa Quran ni, nanti tuan-tuan jemu. Ya. Jadi ustaz blend kan, ya, ada management punya teknologi, ada ekonomi, ya, ada sains politik, ada macam-macam gitu. Ya, tapi kena datang kelas. Ya. Baca buku saja tak cukup. Sebab exam saya sebut, buku 50% dalam final exam nanti. And ada 50% attending lectures. Kena datang kelas tu, ya. Kalau tak datang, kena rakam. Kena macam tu. Ya. Okey, yang pertama Nabi buat apa? Perjanjian dengan non-Muslim. Sebab dalam hidup kita tidak boleh berkawan dengan orang Islam saja. Ya. Sebab kita kena realistik. Di Malaysia pun contoh kan. Of course tempat tuan-tuan duduk ni ada tak Chinese ada? Muslim majoriti ke sini tuan-tuan? Majoriti. 60%. Maknanya ya, ada Indian dan sebagainya. Jadi kita kena realistik lah. Takkan kita buat komuniti itu untuk Muslim saja. Ya. Masa Nabi pindah ke Madinah, ya, dalam hijrah tu tuan-tuan, orang Islam ada lebih kurang 150 orang je daripada Madinah, daripada Mekah. 150 tuan-tuan. Another 150 duduk di mana? Another 150 duduk di ni, duduk di Eritrea. Pasal sebelum Nabi hijrah daripada Mekah ke Madinah, Nabi benarkan sahabat hijrah ke Eritrea kan? Yang dulu kita panggil Ethiopia, sebenarnya bukan Ethiopia lah, Eritrea yang lebih tepat. Ada another apa ni, 150 sahabat duduk kat sini. Kerana di sini ada seorang raja yang adil kan? Gelaran dia siapa? Gelaran raja tu, Najasyi. Najasyi ni adil. Najasyi ni Kristian, tapi dia Kristian Ortodok. Ya, ha, dia bukan macam kat Malaysia kan? Malaysia kebanyakan kalau Chinese kat Malaysia, apa dia punya apa kita panggil denomination dia, ya. Orang Chinese kat Malaysia Christian, Christian apa tuan-tuan? Kat Malaysia? Protestant. Ha, Protestant, ya. Kalau Indian kebanyakannya Catholic. Ya, India kita tengok Catholic kebanyakannya. Ya. Tuan-tuan tahu tak beza antara Protestant dengan Catholic? Ya. Tadi tuan-tuan kata tuan-tuan socialize campur dengan masyarakat. Ya, ada yang 40% tau, 40% yang non-Muslim. Tuan-tuan kena tahu Protestan ni apa, Katolik ni apa. Ya, sebab kalau kita tak tahu benda tu, macam mana kita nak bina repo yang baik dengan mereka. Ya, takkan kita sekadar buat majlis makan-makan dengan mereka saja. Ya, ha, kita kena penetrate. Ya, dan orang bukan Islam dia tertarik kalau kita tahu tentang mereka. Sebab tu Rasulullah, ya, ustaz bagi contoh, ya. Masa Rasulullah punya dakwah di Mekah ditolak, Nabi pergi ke Taif. Taif tahu kan?
Taif tu lebih kurang 96 km daripada Mekah. Lebih kurang 100 km. Maknanya kalau kita keluar ke Taif, kita kena tawaf wada'. Sebab bila tuan-tuan tinggalkan Mekah dalam jarak lebih daripada dua marhalah sekarang ni 81 km. Tuan-tuan kena pakai yang terbaru. Jangan pakai yang tahun 60-annya. Ya. Sebab measurement ni kita akan precisekan dia. Jadi sekarang ini kalau tuan-tuan travel lebih daripada 81 km or more or less, ya, 81 km, tuan-tuan boleh qasar, sunat qasar. Ya, sunat qasar, ya. Tetapi kalau tuan-tuan punya perjalanan lebih daripada 120 km, sunat qasar dan jamak. Ya, tuan-tuan faham tak ni? Ya. Qasar apa makna qasar? Qasar makna memendekkan. Maksudnya tuan-tuan masuk Zuhur sembahyang 2 rakaat. Masuk Asar sembahyang 2 rakaat. Tapi jamak kan tak? Kita tak jamak kan? Kerana perjalanan kita tidak sampai 3 marhalah. Ya, okey, ustaz bagi dia punya calculation dia. Satu marhalah 40.5 km. Ini yang terbaru tuan-tuan. Ya, ini ustaz ambil daripada kitab Fiqh Manhaji. Ya, Fiqh Manhaji ini tulisan ulama-ulama Syria, diterjemahkan oleh mufti wilayah. Ustaz dah sebut banyak kali kan? Ya, Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri tu dia terjemahkan buku Fiqh Manhaji dalam bahasa Melayu. Tuan-tuan cari dekat kedai buku. Ya, cari dekat MPH ke, ya, cari dekat popular bookstore ke, ya, Kinokuniya ke, pergi tuan-tuan, pergi tengok. Jadi di situ ada calculation yang baru, ya. Apa dia? Satu marhalah 40.5. Dia tak adalah kata satu marhalah, dia kata dua marhalah aje. Ya, nak dapat satu marhalah bagi dua ajalah tuan-tuan, apa susah sangat. Ya. Sebab tu kita belajar matematik kan, ya. Ha. Apa, bukan matematik pun, simple aritmetik kita panggil. Ya, bukan matematik pun, ya. Okey, jadi satu dua marhalah 81 km. Jadi maknanya tiga marhalah berapa? Tiga marhalah berapa kilometer tuan-tuan? 120.5 lah. 120.5 lah. 120 lah senang. Jadi senang cerita, satu marhalah 40 km, dua marhalah 80, tiga marhalah 120, ya. Okey. Fatwa dalam fiqh Syafi'i ini ijtihad ulama, ya, yang kita kena ambil kira juga. Ya, walaupun kita selalu kata kita ustaz nak pegang Quran dan hadis, memang betul. Ya, tetapi tuan-tuan kena faham, ya. Para ulama kita menggunakan Quran dan hadis lah, ya. Takkan tuan-tuan nak kata Imam Syafi'i tak pakai Quran hadis. Takkan tuan-tuan nak kata Imam Abu Hanifah tak pakai Quran hadis. Takkanlah Imam Ahmad seorang je pakai Quran hadis. Betul tak tuan-tuan? Semua imam tu pakai Quran dan hadis, tetapi interpretation dia berbeza. Tuan-tuan kena faham realiti tu. Sebab ada orang kata kita nak pegang Imam Ahmad bin Hanbal. Silakan. Ya. Tetapi tuan-tuan kena realistik. Ya, sebab dalam hukum bukan sekadar kefahaman hadis saja. Dia kena ada kefahaman fiqh. Ya, kefahaman fiqh. Dia orang tu mesti jadi juris. Dalam bahasa Arab kita panggil juris. Ya, juris tu apa? Juris tu makna orang yang pandai dalam bidang fiqh. Kita panggil juris. Ya. Okey. Jadi Imam Syafi'i punya ulama-ulama dalam mazhab Syafi'i buat kaedah, ya. Kalau perjalanan sekadar dua marhalah, mana 80 km, ya, tak lebih pada 120, sunat qasar saja. Sunat qasar, ya. Tetapi kalau perjalanan lebih daripada tiga marhalah, 120, baru sunat jamak dan qasar. Itulah, ya, itulah apa ni, pegangan dalam mazhab fiqh Syafi'i. Nabi pernah sebut tak? Memang Nabi tak pernah sebut. Dari segi kilometer, tak ada hadis yang kita kata sahih yang menceritakan tentang berapa kilometer perjalanan. Nabi hanya bagi gambaran-gambaran saja, ya. Kita lah yang kena ijtihad. Sebab itu para ulama, oleh kerana Nabi dulu travel pakai unta, maka bila mereka buat calculation nak jadikan benchmarking untuk apa ni, mileage ni, mereka guna perjalanan dengan unta. Ya, sebab tu ulama-ulama dulu tuan-tuan, dia dekat dengan environment. Kita sekarang dekat dengan gadget tuan-tuan. Kita tak tahu pun environment kadang-kadang, ya. Orang tanya ni pokok apa ni? Tak tahulah ustaz. Saya panggil apa ni, landscaping company, dia tanam, saya pun centulah dia kata, ya. Saya tak tahu pun pokok ni pokok apa. Ya. Ha. Ni pokok ni boleh mengeluarkan buah ni. Buah dia lebat tau tuan-tuan, ya. Ya ke ustaz? Tak tahu. Macam ni kita naif sangat tuan-tuan. Ya, dalam hidup ni jangan jadi innocent sangat, ya. Jangan jadi naif sangat, tak boleh tuan-tuan. Ya, ha, kita kena sensitif dengan alam. Sebab Rasulullah seorang yang sangat peka dengan alam. Ya. Ustaz boleh buktikan semua dalam sirah, memang banyak, ya. Okey. Jadi balik pada cerita tadi, ustaz nak bagi tahu, Rasulullah ketika Nabi berjalan sebab pakai unta. Unta maksimum perjalanan satu hari berapa kilometer tuan-tuan? Mesti tuan-tuan tak tahunya. Tak ada yang ambil animal sign. Ada tuan-tuan ambil animal sign? Tak ada.
Ya, tuan-tuan dia ambil zoologi ada. Tak ada, ustaz pun tak ambil. Tapi ustaz baca kitab-kitab yang ulama tulis, ya. Ha. Jadi kata mereka, ya, unta tak boleh bergerak satu hari lebih daripada 80 km. Ya. Sebab itu 80 km tu dia punya benchmarking dia, tuan-tuan. Ya. Sebab unta tak boleh pergi lebih daripada tu. Okey, ya, boleh faham kan? 80 km tu berapa? Itulah dua marhalah, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan pernah dengar tak karavan serai? Pernah dengar perkataan karavan serai? Tak pernah dengar? Karavan pernah dengar kan? Serai, serai, serai takkan tak pernah dengar. Ya. Yeah? Tom yam kalau serai tak ada tak boleh, tuan-tuan. Ya. Yeah? Macam mana ustaz tahu? Ustaz tengok apa Asian Food Channel, sebab tu ustaz tahu, tuan-tuan. Ya. Yeah? Ha, ustaz tak pernah kerja dengan mana-mana apa? Ha, mana-mana restoran besar. Ya. Yeah? Ha, okey, ya. Yeah? Karavan tu kita tahu karavan kan? Karavan tu ialah pasukan dagang. Sarai, sarai in apa ni, in Turkish, tuan-tuan, ya, yeah, merujuk kepada palace, palace, ya, yeah. Caravan serai itu ialah R&R dekat perjalanan tu. Kalau tuan-tuan pergi ke Turki, tuan-tuan pergi Turki, tuan-tuan pergi sampai ke Uzbekistan, sampai ke China, ya, yeah. Ini dia panggil perjalanan, jalan apa ni tuan-tuan? Silk Road, ya, yeah. Ini laluan sutera, ya, yeah. Laluan sutera ni tuan-tuan, tuan-tuan tahu tak dia punya R&R berapa kilometer? Satu, berapa kilometer? 80 kilometer. Daripada satu karavan serai to another karavan serai to another karavan serai, semua 80 kilometer. Sebab apa? Sebab ulama ambil perjalanan dengan unta sebagai benchmark dia. Ya, yeah? Kita tak ambil peduli pun tuan-tuan. Ya, yeah? Tapi macam itulah. Ya, yeah? Sebab itu, sebab dalam hidup kita kena ada benchmarking. Kita tak boleh kata... memang ada pandangan Mufti Mesir, ya, Syekh Muhammad Abduh. Syekh Muhammad Abduh kata, musafir ni kalau kamu keluar berjalan di padang pasir sampai kamu tak nampak orang tu, itu musafir lah tu. Susah macam tu tuan-tuan. Pasal tempat kita padang pasir, padang pasir kita dekat Kedah aja gurun tuan-tuan. Ya, tempat lain tak ada gurun, ya. Pokok-pokok macam nak nampak. Tak praktikal, ya. Mungkin di Mesir sesuai, mungkin di Malaysia tak sesuai. Jadi oleh kerana itu kita kena ada benchmarking dia. Ha, so ulama dah buat dah. Ya, yeah, ulama dah buat, ya, yeah, benchmarking ni tuan-tuan. So kita terimalah sebagai satu bentuk pengiraan kan. Okey. Nabi Rasulullah, ustaz nak cerita tadi, ya, yeah, Nabi ni seorang yang sangat peka, ya. Yeah. Nabi daripada Mekah pergi ke bawah sikit, dia panggil Taif. Okey. Yeah. Bila Nabi pergi ke Taif, ni jalan jilid 1. Tuan-tuan boleh tengok dalam jilid 1. Ni yang ustaz ajar ni semua dalam silibus tuan-tuan. Ya, tak ada beyond syllabus, tak ada, ya. Tuan-tuan yang tak datang kelas jilid 1 tolong tengok. Ya, ataupun YouTube saja. Sebab jilid 1 tu dah ada dalam YouTube. Tuan-tuan boleh pergi saja lot 2866, masuk website dia. Ya, dia dah ada series of lectures tu yang ustaz bagi untuk jilid 1. Jilid 2 ni pun dah ada. Kalau tuan-tuan tertinggal mana-mana chapter, tuan-tuan boleh tengok YouTube saja. Ya. Okey. Jadi kisahnya Nabi pergi, ya, ke Taif, Nabi ditolak kan? Nabi dibaling batu kan? Di Taif, okey. Bila Nabi di baling batu di Taif, Nabi pun turun daripada bukit Taif. Taif ni tinggi. Taif ni highland. Ya, yeah? Ha, macam nak kata macam Cameron Highland boleh lah tuan-tuan. Macam Cameron Highland lah, ya. Yeah? Ha, memang sejuk, dia ada banyak pokok buah-buahan, ada anggur. Anggur mestilah, ya, yeah? Mesti suhunya sesuai baru boleh ada anggur. Jadi bila Nabi turun, ya, yeah? Nabi berehat di satu tempat, ya, yeah? Kawasan pokok anggur yang dimiliki oleh dua orang daripada Mekah. Ya, yeah? Okey. Ceritanya ialah orang Mekah tadi musuh Nabi, tapi bila dia tengok Nabi luka parah, ya, Nabi luka-luka tuan-tuan tubuhnya sebab dibaling batu, dia rasa kesian. Jadi dia suruh salah seorang daripada apa ni, pembantu dia, pekerja kat situ, untuk jemput Nabi masuk di situ dan hulurkan kepada Nabi seberkas apa ni, anggur. Ya, Nabi pun ambil. Bila Nabi ambil, Nabi sebut bismillah. Nabi nak makan kan? Minimum kan bismillah kan? Okey. Jadi lelaki tadi nama dia Adas. Adas kata, apa yang kamu baca berbeza dengan orang Mekah baca. Sebab orang Mekah biasa sebut Allahumma, ya, Allahumma, ya. Ha. Jadi kamu baca bismillah. Ini bacaan yang berbeza. Bila Nabi dengar Adas cakap macam tu, Nabi terus tanya, "Adas, ya, kamu datang daripada mana? Ya, kamu ni asal daripada mana?" Sebab orang Mekah tak pernah tanya soalan macam tu. Ya, ha, jadi Nabi kata ni mesti orang luar. Ini mesti foreigner ni. Ya, ini mesti apa ni, apa kita panggil? Apa kita panggil istilah dia? Ya. Apa ni? Expatriate lah ataupun parti lah, tu nama parti. Ya. Ha.
yang tanpa izin lah, ya, ataupun dengan izin lah. Jadi apa yang berlaku, lelaki tadi Adas kata, aku berasal daripada Ninawa, dia kata Ninawa, ya, yeah. Ninawa kat mana tuan-tuan? Ninawa dekat utara Iraq, kat sini tuan-tuan. Nak masuk dekat Turki ada satu tempat nama dia Ninawa, sekarang kita panggil Mosul, M-O-U-S-U-L, Mosul, itu nama baru dia, dulu Ninawa, ya, yeah. Bila Nabi dengar dia kata Ninawa, sebab Nabi punya general knowledge ni very vast tuan-tuan. Kita kan biasa kalau kita tengok bidang kita kan, ya, kalau kita buat petrol station ataupun ni, kita petrol station je tuan-tuan. Ya, kita tak peduli. Itu pun kalau kita Petronas je, kita tak peduli pun Petron, ya, BHP kita tak peduli pun. Kadang-kadang kita macam tu. Ya, bukanlah salah, tapi general knowledge kena tahulah. Kan orang kata, apakah nama ibu negara Mongolia? Apa ibu negara Mongolia? Apa ibu negara Mongolia? Ya, Ulan Bator, ya. Ha, mana orang kata Mongolia ada berapa? Mongolia ada dua tuan-tuan. Satu dia panggil Inner Mongolia, satu Outer Mongolia. Inner Mongolia dalam China. Ya, Outer Mongolia itu memang Mongolia apa ni, Altan Tuya tu lah, ya. Ha. Ha, bila Ustaz sebut je tuan-tuan dah, okey, ya. Ha. Ya. Okey, jadi sebab itu banyak package orang buat apa? Dia kata kami nak pergi Mongolia. Soalan pertama kita kena tanya, pergi Mongolia mana? Inner Mongolia ke Outer Mongolia? Kalau Outer Mongolia itu Ulan Bator. Tapi kalau Inner Mongolia tu dalam China tuan-tuan, masih dalam China. Sebab Mongolia tu telah diambil sebahagiannya oleh kerajaan komunis China. Ya. Ha. Okey. Jadi Nabi kata, kamu daripada mana? Daripada Ninawa, Mosul. Nabi kata itu tempat saudara aku. Macam kita lah tuan-tuan. Bila kita jumpa orang, dia asal dari mana? Saya daripada Temeloh. Temeloh? Saya ada keluarga kat Temeloh. Ha, nampak ya. Kita kena bina commonalities dalam hidup kita. Ya, dia kata, "Oh ya ke? Ya, Temeloh kat mana?" Ha, dia pun bertanya kita. Jadi kata Nabi itu tempat kampung salah seorang daripada saudara aku. Terkejutlah Adas. Nabi pun kata namanya Yunus bin Matta. Maknanya Nabi dah buat homework tuan-tuan. Tuan-tuan datang ke hari ni buat homework tak? Ya. Tuan-tuan kata nak ikut macam Nabi. Kalau tuan-tuan nak ikut macam Nabi, Nabi buat homework tuan-tuan. Ya. Ha. Adakah Nabi kejap Nabi Google dulu tengok dulu, ya. Nabi Wiki dulu tuan-tuan. Tak ada. Nabi dah buat homework dah. Ya. Jadi Nabi kata itulah kampung Yunus bin Matta. Terkejut Adas tuan-tuan. Ya. Ha. Jadi akhirnya Adas kucuk dahi Nabi. Dalam setengah riwayat kata dia kucuk kaki Nabi, tapi dah tentu bukanlah. Yang kucuk kaki itu Hindu tuan-tuan. Ya, dah tentu Nabi tak akan benarkan, ya. Bila dua orang lelaki tadi, pemilik kebun tadi nampak apa ni Adas buat macam tu pada Nabi, dia muliakan, dia panggil Adas, ya. Agama kamu lebih mulia daripada agama siapa? Agama orang lelaki tadi. Dia tak introduce pun lelaki tu siapa tuan-tuan. Ya. Ha. Jadi Adas dah tahu dah bahawasanya inilah, ya, Muhammad Nabi akhir zaman. Sebab apa? Sebab cerita tentang Nabi akhir zaman yang lahir ataupun membesar di tempat yang banyak pokok kurma ni tuan-tuan, semua orang tahu. Ya, Christianity pun tahu, Judaism pun tahu tuan-tuan. Sebab Adas ni dari segi agama dia sekarang ni Nasrani. Kalau dulu maknanya dia agama apa? Ya, dia agama Taurat lah. Pasal Nabi Yunus tu salah seorang daripada Nabi Bani Israel. Ya. Yunus tu tuan-tuan, Nabi Yunus, ya, yang kena telan dengan ikan kan? Yang popular cerita dia kan. Nabi Yunus tu Bani Israel. Kerana Nabi Yunus tu datang daripada keturunan Bunyamin. Pernah dengar kan? Benjamin kan? Benjamin tu siapa dia? Adik kepada Nabi Yusuf. Kalau Nabi Yusuf Bani Israel, maka Bunyamin Bani Israel. Mereka ni adik-beradik, satu mak satu bapa. Ya. Ha, jadi apa ni, Yunus ni datang daripada keturunan Bunyamin. Maksudnya Nabi Yunus ni beragama apa? Agama Taurat. Ya. Tetapi oleh kerana Taurat telah digantikan dengan Injil, ya, sebab Taurat dah expired, ganti Injil, ya. Maka Adas tadi sudah beriman dengan agama Nasrani, agama baru. Ya. Ha, jadi bila Islam datang, apa ni, Christianity dah tak relevan dah, ya. Sebab apa ni, Injil tu dah expired, ganti dengan Quran. Quran tak pernah, tak ada expiry date. Cuba tuan-tuan tengok Quran kat belakang, ada tak tulis expiry date dia tuan-tuan? Tak ada. Tapi Taurat dan Injil ada expiry date, ya. Oleh kerana tu Nabi, cuba tengok ni, bukti Nabi sangat peka dengan persekitaran. Nabi punya general knowledge bagus tuan-tuan. Nabi balik daripada peperangan, ya, kalau di luar Madinah ataupun balik daripada musafir, selalu Nabi akan masuk ikut mana? Ikut Bukit Uhud.
Macam tuan-tuan, kalau tuan-tuan datang masuk Madinah pergi umrah atau haji, tuan-tuan apa ni apa mendarat di Madinah kan, di Madinah tuan-tuan akan mendarat di apa airport Madinah Baru. Daripada airport Madinah, sengaja Arab Saudi buat airport Madinah tu melalui Bukit Uhud. Ya, kalau tuan-tuan tak tidur lah. Ya, masalahnya orang Malaysia dia kuat tidur tuan-tuan, ya. Dia bayar pakej mahal-mahal, ya, duduk di Safwa Tower. Ya, duduk di Zamzam Tower, ya. Ha, tapi dia tak tahu cerita. Ya. Ha, jadi bila tuan-tuan datang tu, sebab biasa flight malam, kalau naik Saudi Air malam kan. Bila tuan-tuan lalu, tuan akan nampak Bukit Uhud sebelah kanan. Sebab apa? Sebab Nabi bila masuk Madinah, Nabi akan singgah di Bukit Uhud. Ya. Bila Nabi singgah Bukit Uhud dengan para sahabat, Nabi pun kata kepada para sahabat. Ini adalah hadis Sahih Bukhari tuan-tuan. Nabi kata haza jabalun, inilah bukit, yuhibbuna, yang cinta kepada kita, wa nuhibbuhu, dan kita cinta pada dia. Sebab tu para sahabat, ya, bersama dengan Nabi, ya, Nabi ziarah apa ni para sahabat di Bukit Uhud, ya, Nabi doakan dia, assalamualaikum ahlad diyar minal mukminin wal muslimin wa inna insyaallah bikum lahiqun nasallallahu lana wa lakum al afiyah. Doa ni ada dekat, kalau tuan-tuan pergi Bukit Uhud, doa ni ada dekat tepi tu, ya, kan ada signboard kat situ kan, ada terjemahan dalam bahasa Turki, dalam bahasa Indonesia, dalam bahasa apa lagi, English dan apa lagi kat situ, ya. Ha, jadi ada beberapa bahasa terjemahan. Itu yang Nabi baca. Lepas habis tu baru Nabi masuk ke Madinah tuan-tuan, ya. Sebab itu bila kerajaan Saudi buat apa ni airport, mereka akan buat airport tu supaya airport tu nanti bila orang datang dia akan lalu seperti mana Rasulullah lalu. Nampak tak tuan-tuan? Bukan saja-saja. Sebab tu arkitek yang buat benda tu, ya, kita panggil apa ni engineer JKR yang kerja kat sana, dia mesti buat seperti mana, dia mesti ada knowledge tu. Ya. Macam tuan-tuan lah, ya. Tuan-tuan jadi arkitek, ya, tuan-tuan jadi apa-apa pun, ya. Bila tuan-tuan buat rumah, takkan masuk rumah terus tandas tuan-tuan. Nabi kan tak ajar macam tu. Ya, mana boleh masuk rumah je tandas. Ya. Ha, kan tak sesuai. Ya. Ha, kemudian kalau kita buat tandas, tandas tu pula macam mana? Tandas tu kena tengok kiblat dekat mana. Supaya bila kita buang air masuk tandas, kita dapat pahala. Kerana Nabi larang dalam hadis Sahih Bukhari, ya, bila kita buang air, kita tidak boleh menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Kiblat kat rumah ni kat mana, Haji? Mana kiblat? Mananya ni? Betul-betul belakang ni. Okey, ya. Jadi kalau belakang kiblat, maksudnya tuan-tuan punya, minta maaf ya, apa ni, toilet bowl tu, kalau macam ni toilet bowl, ni toilet bowl, tuan-tuan tak boleh buat toilet bowl tu menghadap kiblat ataupun membelakangi kiblat kan. Tuan-tuan kena buat toilet bowl tu macam ni, supaya bila kita buang air, kita menghadap ke ni tu apa tu, matahari terbit bersana, mana tu apa tu, sana selatan, ya, sana utara kan, betul, ya, itu selatan, itu utara. Maknanya bila kita buang air, kalau dekat, kalau rumah tuan-tuan macam ni, tuan-tuan kena buat, ya, apa ni, dia membelakangi, ya, maksud bukan membelakangi, ya, menghadap ke selatan ataupun ke timur, ya, apa ni, ke utara, tidak ke timur ataupun ke barat, ya, maksudnya kena ambil kira tuan-tuan, ya. Sebab tu tuan-tuan arkitek ke, tuan-tuan civil engineer ke, tuan-tuan chartered accountant ke, tak peduli tuan-tuan, ya, dia punya knowledge tentang agama tu kena ada, kena up to date, ya. Ha, knowledge kita tu kena tip top tuan-tuan, ya. Kita jangan make sure kereta kita je tip top tuan-tuan, tip top condition. Kita tu kena tip top, ya. Sama ada tuan-tuan kerja apa, ustaz tak peduli. Sebab knowledge agama ni semua orang kena ada. Ya. Tuan-tuan boleh jadi apa pun, terserah, ya. Tapi make sure kita punya knowledge of Islam tu, ya, basic knowledge of Islam tu kena kuat lah tuan-tuan, kena tahu. Boleh faham, ya? Ada soalan silakan sebelum kita masuk lagi. Sebab nak penetrate ni payah tuan-tuan. Pasal dia strategi pertahanan Nabi ni hebat sangat. Itu ustaz tak masuk lagi, baru sikit-sikit je masuk. Baru beating around the bush je tuan-tuan. Ya, ustaz tak masuk lagi, ya. Ada soalan? Tak ada, ya? Faham, ya? Diam tu makna faham, ya? Nanti ustaz tanya sekali lagi, tuan-tuan kena boleh jawab, ya? Tuan-tuan ketawa-ketawalah, ya? Okey, yang pertama, buat perjanjian dengan non-Muslim. Nabi punya hubungan dengan non-Muslim memang up to date tuan-tuan. Ya, sebab tu Nabi memuliakan tetamu walaupun mereka ni non muslim, ya. Bila orang Kristian Najran datang jumpa Rasulullah di Madinah, ya, Nabi buat pertemuan dengan padri-padri. Tuan-tuan tahu tak Nabi buat pertemuan kat mana? Agaknya kat mana Nabi buat? Ya, Nabi buat di masjid tuan-tuan. Boleh tak Kristian masuk masjid? Of course. Ya. Sebab tu kita welcome non muslim masuk masjid, ya. Okey, kemudian apa lagi? Ya, dalam dan luar Madinah. Nombor 2, mengadakan operasi ketenteraan. Ya.
mengadakan perjanjian dengan orang Muslim. Kita tengok perjanjian diadakan dengan Yahudi yang menjadi warga Madinah, sebab orang Yahudi datang ke Madinah lebih dulu daripada Muslim. Orang Yahudi dah ada di Madinah sejak bila tuan-tuan? Sejak bila orang Madinah, orang Yahudi ini duduk di Madinah? Agak-agaklah. Sejak zaman bila? Sejak zaman bila? Sejak zaman bila, Puan Seri? Okeylah, ya. Zaman bila mereka lari tu? Kena tahu sikit-sikit sejarah Roman Empire, Byzantine, kena tahu tuan-tuan. Ya. Walaupun tuan-tuan ambil bidang engineering, tapi kena tahu juga sikit-sikit. Ya. Ha. Tuan-tuan kan berjalan, kan banyak tempat berjalan kan? Ya. Pergi Europe lah, Eastern Europe lah, Balkan lah, ya, Central Asia lah, ya. Tuan-tuan pergi itu tengok tulip aja ke tuan-tuan? Tengok tulip, ya. Beli pistachio, ya. Ha, kemudian apa ni? Kemudian balik. Takkan macam tu tuan-tuan. Rugilah. Ya. Ustaz selalu kata, orang pergi tapi tak tahu, macam orang pergi Mekah kan. Dia tak tahu pun Taif tu boleh pergi. Alah, kesiannya. Ya. Dia pergi Madinah dia tak tahu pun Madain Soleh tu boleh pergi. Ustaz kata Allah, ya. Rugilah. Tempat tu tempat yang Allah suruh pergi. Ya. Ha. Walaupun orang Melayu kata tempat laknat mana boleh pergi. Tempat laknat tu Allah suruh kita pergi, tapi bukan untuk bergembira, untuk ambil iktibar, untuk membuktikan, ya, bahawasanya apa yang Quran sebut tu memang real. Jadi kita kena pergi tengoklah, ya. Sebab Quran suruh, ya. Quran apa ni? Surah 3 kan, Ali Imran ayat 137. Ya. Ha. Jadi apa Allah suruh? Allah suruh kita pergi tengok. Ya. Ha. Fasiru fil ardi kan. Macam mana? Apa dia? Ha, ya. Apa ni? Fasiru fil ardi. Berjalanlah kamu atas muka bumi. Fanzuru kan? Maka lihatlah kaifakana, bagaimana akibatul mukazzibin. Bagaimana Allah buat kepada orang yang mendustakan agama. Ya. Siapa yang mendustakan agama? Kaum Samud, ya, kaum Ad, ya, apa ni, kaum Sadum dan Gamora, ya, apa ni, Korun kan. Sebab tu kita pergilah. Ya, kita tengok. Ya, ha, kita pergi tengok di apa ni, Tasik Korun. Tanya Pak Wan. Ingat lagi Pak Wan. Pergi Tasik Korun. Kalau tak ingat kena pergi sekali lagi. Ya, ha, Tasik Korun besar tuan-tuan, Tasik Korun tu. Ya. 11 kilometer jalan tak habis lagi. Besarnya, ya, sebab memang Allah sebut cerita Korun ni, Korun ni kaya tuan-tuan. Ya. Pasal apa Korun ni kaya? Sebab kita di Malaysia, ya, bila kita ambil cangkul, cangkul belakang backyard kita tuan-tuan, jumpa harta kita kata harta siapa? Korun tak pernah sampai Malaysia tuan-tuan. Ya. Tapi pasal apa orang kata harta Korun? Maknanya nak tunjuk Korun tu kaya sangat. Sampai di mana pun kita jumpa harta, kita kata harta. Ya. Ha, itu bukti dia tu, ya. Okey, jadi Nabi, ya, buat perjanjian dengan Yahudi. Yahudi sejak bila ada di Madinah? Tuan-tuan tak jawab lagi. Macam mana? Okey, itu selepas kali kedua, ya, Baitul Maqdis dibakar. Baitul Maqdis dibakar dua kali tuan-tuan. Sebab itulah tuan-tuan tengok di apa, di Jerusalem tu ada Wailing Wall nama dia. Ya, Wailing Wall tu apa? Tembok apa terjemahan bahasa Melayu dia? Wailing Wall. Tembok? Ha, tembok ratapan. Ya, ratapan tu tuan-tuan, ratapan apa, Haji? Apa makna ratapan? Ya. Ratification kita tahu kan? Ratification, ya. Ha. Tu ISET lah tuan-tuan, ya. Ha. Ini ratapan, apa makna ratapan? Ratap. Iyalah, meratap tu, ya. Bersedih, menangis semua kan, ya. Bila ada kematian, boleh tak kita meratap? Boleh tak menangis? Menangis boleh, Rasulullah pun menangis, ya. Tapi meratap tak boleh. Ya. Ha. Jadi oleh kerana itu, maka dia panggil tembok ratapan. Mereka menangis. Kerana apa? Kerana dua kali bagi mereka, bagi kita Masjid Aqsa lah, bagi mereka Temple of siapa tuan-tuan? Temple of Solomon. Dua kali Temple of Solomon tu dibakar, ya. Dua kali jatuh apa ni, habis, ya, hancur. Dua-dua kali tu mereka gagal mempertahankan. Jadi mereka meratapinya. Ya, sebab itu mereka punya perancangan untuk membina the third, ya, Temple of Solomon. Itulah dia punya perancangan. Kalau tuan-tuan pergi kedai-kedai kat Jerusalem, tu kedai-kedai orang Kristian dan Yahudi, tuan-tuan akan tengok dia buat replika kepada Temple of Solomon. Ya, dia buat. Kita boleh beli tuan-tuan, ya. Ha, jadi kita tengok macam mana dia nak buat, dan dia akan buat tu di atas keruntuhan, ya, apa ni, komplek Masjid Aqsa. Itu plan dia tuan-tuan. Ya. Ha, jadi mereka dah duduk antaranya tahun 70. Ya, 70 Masihi dah tuan-tuan. Mereka dah datang. Ya. Tapi sebenarnya mereka dah datang sebelum tu lagi. Kerana dalam hadis apa ni, Imam At-Tirmizi, ya, tuan-tuan boleh baca buku Dr. Abdul Basit. Tajuk buku tu Sejarah Madinah. Tuan-tuan beli buku tu, bagus buku tu. Ya. Tajuknya Sejarah Madinah, ya, keluaran Telaga Biru.
Ya. Ha. Jadi apa ni? Ada cerita tentang macam-macam cerita tentang Madinah lah. Ya, benda-benda yang pelik-pelik yang kita tak pernah dengar pun ada. Ya. Tuan-tuan tahu tak bila kita sampai Madinah ni ada doa-doa tertentu yang kita kena baca? Tuan-tuan kena beli buku tu. Ya. Ha. Ni ustaz tak ada dapat persen apa-apa dengan Telaga Biru. Ustaz bukan duta Telaga Biru, bukan. Tuan-tuan belilah untuk knowledge tuan-tuan. Ya. Ha. Tuan-tuan baca, tuan-tuan amal, ustaz dapat pahala. Ya, itu saja. Okey, ya. Jadi ada cerita riwayat Imam At-Tirmizi, Nabi Musa AS pergi buat haji zaman dulu. Ya, zaman Nabi Musa. Ya. Nabi Musa ni hidup zaman bila tuan-tuan? Nabi Musa ni hidup zaman Ramses II. Ramses II tu ialah bapa siapa? Bapa? Iyalah, bukan bapa Firaun. Bapa siapa? Memanglah dia Firaun, tapi dia bapa siapa? Bapa apa kepada Nabi Musa? Okey, fill in the blank ya. Ramses kedua adalah bapa kepada Nabi Musa. Bapa apa tu? Bapa angkat. Tuan-tuan kena fill in the blank baru boleh jawab. Ya. Yeah? Kalau ustaz buat dalam bentuk essay type, tuan-tuan tak boleh jawab nanti, ya. Yeah? Ustaz dah itu dah itu ustaz dah rendahkan level of question dah tu tuan-tuan. Ustaz letak fill in the blank aja, ya. Yeah? Cuma ustaz tak letak multiple choice lagi bawah dia lah. Okey, ya. Yeah? Jadi Ramses II adalah bapa angkat kepada Nabi Musa. Maknanya Ramses II tu adalah suami kepada Asiyah, ya, Asiyah binti Muzahim. Asiyah binti Muzahim tu adalah salah seorang daripada isteri Ramses II lah. Asiyah itulah yang ambil Nabi Musa sebagai anak angkat. Asiyah tu kan beriman kan? Dia beriman. Ya. Ha. Jadi Nabi Musa hidup pada zaman Ramses II. Tonton boleh Google lah tengok Ramses II. Ya. Ustaz hafal tahun dia 1279. 1279 tuan-tuan ya. Ustaz apa ustaz tulis. Ya. Ha. Okey, 1279. 1279 ya. Jadi Ramses II ya, Ram macam ni ejaan dia ya. Ramses II ya. Okey. Ramses II ni hidup daripada tahun 1200, bukan hidup di antara. Dia menjadi Firaun tahun 1279 sehingga 1213. Ni apa ni BC boleh ya, ataupun BCC. Okey, BCC tu apa tuan-tuan? Dah bagi tahu dah. BC itu before. Okey, BCC apa dia? Before Christ came. Ah, before Christ came ya. Ha. Tak sedap tuan-tuan. Tak apa sedap. Ya. Ha. Before Christian, bukan BCC, sorry, BCE tuan-tuan. Ya. Ha. BCE ya. Patutlah tak boleh kan? So, yeah. Before Christian era. Ya, yeah? Okey. Inilah ya, yeah? Ni. Okey. Yeah? Bila Ramses II mati, ganti anak dia. Anak dia ialah Merin Petah. Ya. Yeah? Merin Petah ya. Yeah? Jadi tuan-tuan boleh hafal sajalah Merin Petah tu. Merin Petah tu tuan-tuan pecahkan kepada dua. Merin ni tentera tuan-tuan. Tentera Merin. Tentera Merin, ya. Yeah? Yang Petah bercakap. Ya. Yeah. Ini untuk ingat sajalah tuan-tuan, ya. Yeah. Ha. Merin Petah. Sebab ini bahasa Kibti, ini Koptik punya bahasa, bahasa dulu. Ya. Yeah. Bahasa itulah dia panggil apa ni? Apa bahasa yang dekat-dekat apa tu? Dekat dinding-dinding ataupun nama bahasa dia, ya. Yeah. Hieroglifik dia panggil, hieroglifik. Ya. Yeah. Ha, hieroglifik. Okey, ya. Yeah. Jadi nak ingat dia senang aje. Ingatnya seorang tentera Merin, ya, yeah, bukan sekadar handal berlawan tapi dia Petah bercakap. Itu adalah anak, salah seorang anak daripada Ramses II. Tapi dia tak lama ya. Dia daripada 1213 sampai 1203. Maknanya 10 tahun. Ya. Merin Petah ni lah yang tenggelam tuan-tuan, yang lemas ya, yang tenggelam ya dalam the great ya, the great sea. Kat mana the great sea? Tak pernah dengar the great sea. Kalau ada the Great Sea tu mestilah Pacific jadi the Great Sea tuan-tuan. Cuba tengok peta. Tengok Pacific kat mana? Ya, yeah? 1 2 2 3 lah. 1 2 1 3 sampai 1 2. Betul lah 03. Pasal ni before Christ. Dia makin kurang. Ya. Yeah? Okey, cuba tengok. Ya. Yeah? Ini Egypt kan? Mana ada Pacific kat sini? Pacific tak ada. Pacific sebelah sini tuan-tuan. Ya. Yeah? Kalau sebelah ni, sebelah Egypt ni Libya. Sebelah Libya Algeria. Sebelah Algeria Tunisia, sebelah Tunisia Morocco. Sebelah Morocco laut apa? Atlantik.
Mana ada the Great Sea tu, tak ada tuan-tuan. Ya, yeah? Ini Mediterranean. Ini Red Sea. Ya. Yeah? Jadi the great Bitter Lake tuan-tuan nama dia. Dah sebut dah, ya. Yeah? Ini dah kali ke 13 rasanya, ya. Yeah? The Great Bitter Lakes. Maknanya dia banyak lakes tu kat situ. The Great Bitter Lake ni berada di tengah-tengah Suez Canal tuan-tuan. Dia duduk kat betul-betul tengah-tengah Suez Canal. Ya. Yeah? Jadi yang Pak Wan pergi dulu tu dengan Kak Jah tu, ya, yeah, itu memang Suez Canal, tapi itu dekat Suez. Dekat dia kapal tu baru masuk. Ya. Yeah? Tu tanya Pak Wan, ya. Yeah? Kami makan nasi lemak kat situ tuan-tuan. Nasi lemak tu kami siapkan daripada sebab kedai tak buka pagi-pagi. Arab mana dia buka kedai pagi? Ya. Yeah. Jadi kita engage satu caterer buat nasi lemak, ya, yeah, siap apa semua, kopi apa semua, kita terus pergi. Lepas subuh je terus pergi. Ya. Yeah? Sebab perjalanan daripada Cairo pergi dekat Suez tu, ya, yeah, ambil masa tuan-tuan, ya, yeah, lebih kurang 2 jam, lebih dekat 3 jam. Sampai dekat Suez kena kita pun cari tempat, kedai tak buka. Pergi je mana-mana tempat yang ada apa, kita pun buka nasi lemak masing-masing makan. Tanyalah. Ya, yeah, kapal lalu satu kapal, dua kapal, tiga kapal. Kita boleh nampak Suez Canal tu depan kita. Ya, yeah, kita pergi. Bandar tu namanya Suez. Sebab tu dia panggil Suez Canal. Ya. Yeah? Ha, jadi nama bandar tu, ya, yeah, kat mana bandar tu tuan-tuan? Bandar tu terletak di mana tadi? Bandar tu terletak di betul-betul di permulaan, ya, yeah, Suez Canal tu. Ni lah Suez Canal ni dia. Ha, ni tuan-tuan ya. Yeah? Kat sini ujung Red Sea, Red Sea ujung ni. Kat sinilah nama bandar tu Suez. Ya, yeah, dia pelabuhan. Orang Mesir pergi Mekah naik kapal dari situlah. Inilah pelabuhan dia. Ya, ha, dia mereka pergi Mekah. Sebab tu masih lagi pelajar Malaysia yang duduk di Azhar, ya. Ha, jadi mereka kalau nak jimat pergi haji, ya, mereka naik kapal. Kalau zaman ustaz dulu $200 je tuan-tuan. $200 tu dia punya belanja untuk kapal tu lah. Yang lain tu sendirilah kan. Ha, maksudnya kapal tu 2 hari 1 malam ataupun 2 hari 2 malam pergi balik, ya, belanjanya $200 je, murah je. Ya, $200 kali 4.2 sekarang baru berapa tuan-tuan? Tak sampai 1000 lah. Ya, tak sampai RM1000 Malaysia. Murah. Tetap zaman dululah, ya. Tu zaman tahun 90-an dulu. Ya, tahun 90-an. Okey. Jadi ada satu lagi dekat depan atas ni, ya. Yang atas ni yang masuk kapal-kapal masuk dari situ. Ni dipanggil Port Said nama dia. Port Said tu mula-mula, Port Said tu bandar banyak kedai-kedai lah tuan-tuan, ya. Ha, kalau ustaz dulu ustaz nak beli clerk, nak beli, ya, kasut-kasut tu, pergi kat situ sebab murah kat sini. Ya, ini memang apa, duty free punya kedai banyak tuan-tuan. Jadi student Mesir akan pergi ke situ untuk beli kasut, untuk beli beg kan, semua macam-macam lah. Baju kulit apa semua kat situ lah. Ya. Ha. Tapi kalau pergi Morocco lagi murah lah. Ya, pergi Morocco lagi murah, ya. Tapi ni yang dah yang Itali buat kat Morocco, ekspor dekat Itali, ya. Dia bagi apa ni, stamping, lepas tu jual kat situ mahal lah sikit, tapi apa ni, apa kita panggil, ya, ada jenama lah, branded lah tuan-tuan. Okey, ya. Dekat sini ni, tengah-tengah ni tuan-tuan, tengah-tengah ni ada satu, ada beberapa tasik besar, dia panggil The Great Bitter Lakes. The Great Bitter Lake ni dah ada sejak zaman dulu. The Great Bitter Lake ni air masin ke air tawar tuan-tuan? Air masin. Sebab itu bila merempetah kejar Nabi Musa, ya, tuan-tuan, tuan-tuan kena tengok kelas ustaz yang Qasasul Anbiya, ya, dekat rumah Datuk Murad juga dah ada video-video tu, semua dah ada tuan-tuan. Tuan-tuan tengok tajuk Nabi Musa, ya, merempetah kejar Nabi Musa. Puan Seri dia datang kelas tu. Puan Seri ni dah rajin tuan-tuan, ya. Ha, banyak tempat dia pergi. Ya, bukan ustaz puji-puji saya, tapi sebagai motivasi pada yang lain-lain. Ya. Ha. Jadi apa ni? Di situ, ya, cerita kata Ibnu Katsir, Bani Israel 600, anda berapa jumlah dia? Jumlah dia 600,000 tuan-tuan. Yang lari daripada apa nama tempat tu, ya, daripada bandar tu lah, ya. Dia panggil apa nama bandar tu tak ingat, ya. Ha, nanti kejap lagi dia somewhere lah tuan-tuan, ya. On the way dia tak sampai lagi, ya. Nanti kalau sampai nanti saya bagi tahu, ya. Ha, jadi cerita tu bandar tu tuan-tuan kena tengok, ada satu lagi cerita, ya, Indiana Jones tuan-tuan. Tuan-tuan tengok Indiana Jones, ya. Cerita tentang apa ni, The Ark of Covenant. The Ark of Covenant tu yang dalam surah Al-Baqarah ayat 200 berapa tu, ya, 248. Ayat 248 ada cerita, ya, bagaimana apa ni, malaikat datang bawa The Ark of Covenant tu, ya, datang kepada kaum Bani Israel untuk membuktikan, ya, bahawasanya raja yang mereka lantik,
raja yang mereka lantik itu adalah raja yang memang direstui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada dalam surah Al-Baqarah. Ya. Cerita Indiana Jones tu ada ambil tempat tu tuan-tuan, ya. Ada cerita The Ark of Covenant tu. Pasal Nazi pun nak kan? Sebab Nazi kan nak juga. Kemudian apa ni? Profesor nilah ya, si Indy tu Indiana Jones, si siapa nama siapa yang berlakon sebagai Indiana Jones? Ah, Ford Harrison tu tuan-tuan. Harrison Ford, sorry, ya. Ford Harrison bapak dia tuan-tuan, ya. Kan bapak dia, ya. Bapak dia Sean Connery dalam tu, ya. Ha. Okey, jadi dia pun nak dapatkan juga, ya. Ha, jadi mereka masing-masing rebut, ya. Ha, di Ark of Covenant tu kalau tengok dalam tafsir, ya, dalam tu ada pakaian Nabi Musa, ada kitab Taurat dan juga ada tongkat Nabi Musa. Ya. Sebahagian cerita tu ada pada ayat 248, betul kan? 248. Ya. Tahmiluhul malaikah. Dalam Quran disebut at-tabut. Tabut itulah di Ark of Covenant. Cerita tu semua, tuan-tuan, bila tuan-tuan nak faham Quran, tuan-tuan kena faham melalui semua ilmu yang tuan-tuan dah belajar. Filem yang tuan-tuan tengok, drama, buku yang tuan-tuan baca, ya. Orang yang tuan-tuan kenal, travelling yang tuan-tuan buat, semua benda yang kita buat tu semua akan membantu kita memahami Quran. Ya. Sebab kalau tidak nanti kita tak ada. Sebab tu apa ni, general idea. Sebab tu kita tengok Mak Saleh tuan-tuan, ya. Dia TikTok dia punya knowledge tentang, walaupun mereka ni free thinker, tapi mereka tahu tentang Christianity, tahu tentang Islam sikit, ya, tahu tentang Hinduism, dia macam-macam dia tahu tuan-tuan. Ya. Pasal di sekolah dia belajar semua benda tuan-tuan. Cuba tengok American program kan, ya. American Associate Degree AAD, dia ajar kita semua tuan-tuan. Ambil psikologi, ambil economics, ambil accounting, semua subjek kita ambil, ya. Sebab tu kita jadi apa kita panggil, ya, jack of all trade tuan-tuan. Ya. Master of everything. Kalau ustaz master of everything lah, ya. Ha, bukan jack of all trade saja. Maknanya dia ajar kita tentang semua benda. Ya. Sebab apa tuan-tuan? Sebab semua benda ni akan bantu kita. Ya, tentu tuan-tuan tak minat kan benda-benda ni. Tapi tuan-tuan nak faham sirah, nak faham Quran, nak faham hadis, tuan-tuan kena tahu peta tuan-tuan. Ya. Ha, sebab apa? Sebab memang Quran cerita tentang geografi. Quran cerita tentang history. Ya. Ha. Sebab itu history dan geografi memang very important tuan-tuan. Pasal kalau tidak nanti tuan-tuan tak tahu cerita-cerita tu, ya. Cerita Nabi Musa sudah tentulah di Mesir. Kalau kita cerita di Mesir sudah tentulah Sungai Nil. Ya. Cerita tentulah Sungai Nil dan ada satu lagi tasik. Tasik besar di sini. Kalau kita kata Nabi Musa crossing Red Sea, tak betul tuan-tuan. Ya. Sebab peristiwa itu berlaku dalam masa satu hari. Peristiwa itu berlaku dalam masa satu hari. Pagi mereka kena kejar, tengah hari tu dah habis dah cerita tu. Sebab yang mereka cross bukan Red Sea. Kalau Red Sea tak boleh satu hari tuan-tuan. Ya. Kata Ibnu Katsir 600 ribu orang yang dikejar. Tuan-tuan tahu tak? Merempetah bawa berapa tentera? Agak-agak lah. Okey, kalau penjahat tu seorang, kan, penjahat tu seorang bersenjata, agaknya berapa ramai polis yang akan kejar dia tuan-tuan? 10. 10 ya? Okey, kata 10. Okey. Jadi Bani Israel 600 ribu. Berapa agaknya jumlah tentera merempetah? Agaklah agak. 3 juta. Ya, 3 juta ramai sangat kot, ya. Nak bayar lawan tu tinggi ke? Ya. Ya, berapa? 1 point? Okey, hampir-hampir tuan-tuan. Ni kalau teka kacang aja asal menang dah ni. Ya. Ha. Jawapannya 1.6 million tuan-tuan. Itu Ibnu Katsir sebut dalam kitab, tuan-tuan beli kitab Stories of the Prophet. In English ada tuan-tuan. Ya, in English ada, ya. Ha. Jadi yang ustaz mengajar tu in Arabic tapi dia ada translation dia dalam bahasa Melayu lah. Ya, tuan-tuan boleh cari saja tajuk dia apa ni, Qasasul Anbiya, ya, ataupun Story of the Prophet. Dalam tu kita dah cerita benda tu. Ibnu Katsir punya cerita tuan-tuan, ya. Sebab kita selalu baca tafsir Ibnu Katsir, tapi kita tak baca kitab sejarah yang ditulis oleh Ibnu Katsir. Tuan-tuan, tafsir ni dia tak susun ikut sequence. Tafsir Quran tak ada time sequence. Ya, dia bukan chronological order, tak ada. Tapi kalau kitab sejarah, history book, dia akan susun chronologically. Dia akan susun ada time sequence. In order to understand the time sequence, tuan-tuan tak boleh baca tafsir Ibnu Katsir saja. Tuan-tuan kena baca another book by Ibnu Katsir. Ya. Ha. Jadi itulah cerita dia. Tapi tuan-tuan kena datang kelas lah. Ya. Kalau tak nak datang kelas, tengok video tu. Ya. Ha. Boleh tambahkan hit kat situ tuan-tuan. Hit dia, ya. Ha. Kalau tuan-tuan tengok tambah nanti. Okey, ya. Ada apa-apa soalan nak tanya? Ya. Yeah. Sebab kelas ustaz akan bawa tuan-tuan untuk menjelajah ke serata dunia tuan-tuan. Ya. Yeah. Ha. Cuma tuan-tuan belum pergi dengan ustaz je lagi, ya. Yeah. Ha. Kalau lepas ustaz cerita ni tuan-tuan tak nak pergi lagi dengan ustaz, tak tahulah tuan-tuan. Ya. Yeah. Tu tanya, tu tengok Puan Sri tuan-tuan, ya. Yeah. Ustaz pergi Morocco dia pergi, ustaz pergi Spain dia ikut, ya. Yeah. Ustaz pergi Baitul Maqdis dia follow tuan-tuan, ya. Yeah. Ustaz pergi Kazakhstan, Kyrgyzstan dia follow tuan-tuan.
Ya, ni antara apa ni, apa kita panggil, ya? Ini peminat tegar Ustaz ni, tuan-tuan, ya. Tanya dia semua tempat dia pergi, ya. Ha. Okey, ya. Anak salah seorang anak Ramses the Second. Ya, ha, tapi dia hanya memerintah 10 tahun saja. Dalam surah Asy-Syu'ara masa Nabi Musa berdebat dengan Fir'aun. Okey, itu bapa. Itu bapa. Itu Ramses the Second. Yang dia berlawan dengan ahli sihir. Ramses the Second. Jadi dalam Asy-Syu'ara, surah Asy-Syu'ara, dia kata lepas tu Allah minta Musa untuk lari buat malam, kan? Betul. Jadi waktu itu yang kejar bukan Ramses. Bukan. Yang kejar mereka tak. Fir'aun tu masih ada lagi. Okey. Tak. Ramses 2 dah mati. Ramses 2 dah mati pada tahun 12 12 13. Jadi kalau yang masa Nabi Musa berlawan dengan tukang sihir tu. Tu bapak dia. Sebab Nabi Musa baru balik daripada kampung Nabi Syuaib. Sebab Nabi Musa pada usia 30 tahun, ini calculation yang dibuat ni, tuan-tuan. Pada usia 30 tahun Nabi Musa pukul seorang lelaki Kipti. Lelaki Kipti tu mati. Bila lelaki Kipti tu mati, Musa tak tahu apa nak buat. Salah seorang daripada menteri kabinet yang rapat dengan Nabi Musa, ya, dia nasihatkan Musa supaya fakhruj, keluar daripada Mesir. Ke mana Nabi Musa pergi? Oleh kerana dia duduk di Mesir, negara paling dekat pada masa itu yang ada tamadun ialah Jordan. Dia pergi ke Jordan sebab Jordan ada seorang nabi namanya Syuaib. Ya. Ha, nanti Nabi Musa kahwin dengan anak Syuaib tu. Sebab Nabi Musa kena kerja dengan Nabi Syuaib. Kerana Allah nak Nabi Musa belajar daripada Nabi Syuaib sebelum dia jadi nabi. Pasal Nabi Musa ni, tuan-tuan, dimanja kan. Dia memang spoil, tuan-tuan, Nabi Musa ni. Pasal apa? Sebab dia duduk istana. Anak raja, ya. Anak raja tuan-tuan boleh agaklah. Dia tak ada exposure luar. Jadi Allah nak Nabi Musa supaya dia ni ada exposure, ya, dari segi politik, ekonomi dan sebagainya sebelum dia datang untuk berdakwah kepada Firaun. Ya. Sebab itu, ya, sebahagian sejarawan kata Nabi Musa ni kalau dia tak keluar dari istana, ada kemungkinan dia akan menggantikan Ramses the Second, tuan-tuan. Pasal Ramses the Second, anak-anak dia semua tak boleh pakai, tuan-tuan. Ya. Semua anak-anak dia. Sebab apa? Sebab anak-anak raja, tuan-tuan tahulah. Ya. Jadi oleh kerana tu, Nabi Musa ni walaupun anak angkat tapi budak baik, tuan-tuan. Budak baik kan, tak buat jahat, ya. Tak ada apa-apa isu, tak ada track record jahat, tak ada, tuan-tuan. Ya, dia Mr. Clean. Jadi dia telah dicadang, dia telah diangkat sebagai TMM. Itu ini orang putih yang tulis ni. Ya, Ustaz baca juga orang putih ni. Dia panggil, dia ambil TMM, tuan-tuan. Dia lantik sebagai TMM. TMM tu ialah Tengku Mahkota Mesir lah, ya. Bukan TMJ lah, ya. Ha. Silakan. Masa Nabi Musa datang jumpa dengan Nabi Syuaib, oh, Firaun. Dengan Nabi Harun. Kan dia masa kedua, kan? Itu Ramses 2. Itu Ramses 2. Pasal dia mesti dakwah pada bapak dia dulu. Okey. Bukan kalau dia marah sangat, suruh tangkap dia. Itu yang dia lari. So masa itu, oh, bukan. Oh, bukan. So, bukan. Dalam sebab Quran ni walaupun ayat tu duduk sebelah-sebelah, ya, dia ada time gap tu. Yang lari tu dia agak waktu yang lama selepas. Memang. Berlawan. Sebab selepas sebelum tu berlaku banyak lagi. Allah datangkan kutu, Allah datangkan apa ni, air yang bertukar jadi darah. Oh, tu panjang cerita lagi. Sebab untuk faham cerita Nabi Musa ni, tuan-tuan kena baca tu semua, maksudnya daripada surah Taha daripada 20 sampai 28. Tu semua cerita dia. Dan Allah susun di tempat yang berbeza-beza. Ya. Yeah? Asy-Syu'ara tu sama juga. Asy-Syu'ara 26. Termasuklah tu 20 sampai. Betul, ya. Yeah? Tuan-tuan kena baca surah Taha 20. Tuan-tuan kena baca surah 21 Al-Anbiya, 26 Syu'ara dan 28 Al-Qasas. Tuan-tuan campurkan semua. Tapi itu bukan kerja tuan-tuan, itu ustaz yang buat kerja tu. Tuan-tuan datang kelas je, tuan-tuan. Ya. Yeah? Datang kelas saja, ya. Yeah? Ha. Nanti ustaz susun tu, ya, yeah, cerita tu. Dan sebahagian ustaz dah susun. Ustaz susun tu ikut Ibnu Katsir punya susunan. Sebab tu ustaz kata tadi, kalau tuan-tuan baca Stories of the Prophet, Ibnu Katsir dah susun dah, tuan-tuan, chronologically. Tapi kalau Quran, tuan-tuan tengok, patutnya cerita Quran mestilah cerita Nabi Musa dilahirkan, kan? Nabi Musa dilahirkan, mak dia susukan dia, mak dia letakkan dalam tabut tadi, kan? Kemudian mak dia hanyutkan dia. Mestilah cerita tu dulu. Tapi dalam Quran tak cerita tu. Quran cerita Nabi Musa balik daripada kampung Nabi Syuaib. Nabi Musa dilantik oleh Allah sebagai apa ni, nabi dan rasul. Nabi Musa punya tongkat boleh bertukar jadi ular. Sebab tu Nabi Musa pergi ke Mesir, sampai di Mesir itu yang dia dakwah dengan Firaun. Kerana Allah dah bagi dia dua mukjizat.
Satu tongkat dia yang boleh tukar jadi ular, satu lagi tangan dia yang bercahaya. Itu dalam surah Toha. Tapi nanti dalam surah 28 atas, cerita balik mak dia hanyutkan Nabi Musa. Patutnya yang depan tu lah cerita hanyut, cerita dia budak-budak, cerita dia remaja kan. Akhir sekali, Quran tak disusun ikut sekuen tuan-tuan. Sebab Allah susun Quran sebagai kitab hidayah. Ya, ha, bukan book of history, bukan. Ya, tapi book of apa kita panggil? Ya, book of apa ni, guidance. Ya, sebagai kitab hidayah. Sebab tu yang susun Quran tu kebijaksanaan Allah. Nabi tak interfere whatsoever tuan-tuan. Ya, sebab tu kalau kita kata siapa yang tentukan surah pertama Fatihah, kedua Al-Baqarah, ketiga Ali Imran, siapa yang tentukan? Bukan Rasulullah tuan-tuan. Semuanya tawqifi. Tawqifi maknanya semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang bagi tuan-tuan. Nabi tak campur tangan langsung. Ya. Sebab itu kebijaksanaan apa ni Quran tu tak boleh. Tu beyond kita punya rational tuan-tuan. Kita tak boleh. Kita hanya terima sami'na wa ata'na saja. Kita terima saja, ya. Itu cerita dia. Okey, ya. Jadi itu Nabi Musa. Maknanya Nabi Musa hidup lebih kurang, tuan-tuan nak ingat senang je, letak je 1300 tahun dah tuan-tuan. Ya, nombor bulatkan saja. Ya, 1300 years before Isa alaihi salam. Dah tentulah before Christ tu mana before Isa kan? Maknanya Nabi Isa tu tahun 1 lah. Tahun 1 Masihi. Nabi Musa 1300 tahun before Isa. Ya. Lepas tu atas dia siapa pula? Atas dia nanti Nabi Yusuf lah. Sebab Nabi Yusuf yang mula-mula datang Bani Israel, yang mula-mula datang ke Mesir ialah Nabi Yusuf. Ya, Nabi Yusuf dimasukkan dalam telaga. Tu cerita surah Yusuf lah, surah 12. Ya. Kemudian peniaga-peniaga daripada Babylon, pasal zaman Nabi Yusuf yang jadi superpower ada dua tuan-tuan. Satu ialah Egypt, satu lagi ialah Babylon. Ni Babylon ni, Iraq ni. Jadi orang Iraq bila dia meniaga dia sampai ke Egypt. Orang Egypt dia meniaga sampai ke Babylon. Ni memang dua-dua pusat apa tamadun dunia pada zaman tu. Ya. Tuan-tuan jangan cerita pasal Roman Empire lagi. Roman Empire tu dah kemudian dah tuan-tuan. Ya. Ini zaman keagungan ni, ya. Ha, jadi bila dia dimasukkan dalam ni, apa karavan tadi datang ambil Nabi Yusuf, jual dia dekat Mesir. Jadi Nabi Yusuf lah Bani Israel pertama yang datang ke Mesir. Ya, secara tadilah. Ya, dia diambil sebagai anak angkat, betul tak? Ya, oleh Al-Aziz. Ya, Al-Aziz itu menteri kanan Mesir lah. Tak tahulah apa portfolio dia, mungkin dia PM. Ya, mungkin dia menteri kita tak tahu kewangan, mungkin pertanian dan industri asas tani, kita tak tahu tuan-tuan. Ya. Jadi oleh kerana itu apa yang berlaku ialah Nabi Yusuf, ya. Tengok kronologi. Tuan-tuan kena baca Story of the Prophet baru dapat tuan-tuan. Baru tuan-tuan nampak. Kalau tidak tuan-tuan punya ni, tuan-tuan punya dia macam jigsaw puzzle tuan-tuan. Atas tu ada, bawah ni ada, sana ada, tapi tuan-tuan tak nampak muka orang tu lagi. Ya, pasal ada apa kita panggil? Ada missing link tuan-tuan. Macam mana nak tahu missing link tu? Tuan-tuan kena baca Stories of the Prophet. Baru nampak. Ya. Boleh ya. Macam Puan Siti dah nampak dah, ya. Jadi apa ni, sebab tu dia apa, dia ketawa je tuan-tuan, ya. Okey, ya. Apa lagi yang Ustaz belum cerita, ya? Piramid sebagai contoh. Orang tanya kan? Tuan-tuan tahu tak, ya? Ini cerita politik pula tuan-tuan, ya. Ketika Menahem Begin, kenal kan Menahem Begin? Menahem Begin tu siapa tuan-tuan? Menahem Begin siapa? Salah seorang daripada Perdana Menteri Israel lah. Ketika Menahem Begin nak pergi sign apa ni, Camp David punya, Camp David tuan-tuan. Camp David tu zaman siapa tuan-tuan? Menahem Begin. Ya, kalau Mesir masa tu presidennya Anwar Sadat. Ya. Presiden US siapa masa tu? Jimmy Carter tuan-tuan. Ya. Jadi Jimmy Carter, Anwar Sadat dan Menahem Begin. Okey. Sebelum bertolak ke Camp David tu, apa yang berlaku? Menahem Begin telah pergi jumpa Anwar Sadat dulu di Cairo. Tuan-tuan boleh tengok gambar dia. Ada dalam ni, nanti ada tuan-tuan. Jilid 3 tak salahnya ada, ya. Jadi apa yang berlaku ialah, ya, Anwar Sadat bila menteri-menteri, bila apa kita panggil, ya, pemimpin negara datang, tempat yang dia akan bawa ke mana tuan-tuan? Ya, mesti piramidnya tuan-tuan. Ya, mesti piramid. Ya. Jadi bila datang ke piramid, maka Menahem Begin datang bersama dengan wartawan-wartawan seluruh dunia ni. Ya, wartawan-wartawan seluruh dunia datang. Menahem Begin membuat ucapan. Ya. Dia kata, cuba tengok piramid ni. Ini legacy datuk nenek kita dulu. Ya. Bila dia claim macam tu tuan-tuan, ya, kalau kita tak tahu sejarah, kita akan kata, "Oh, iya ke?" Ya. Sebab tu di apa kita panggil? Diwar-warkan, ya, bahawasanya
pembinaan piramid tu ialah pada zaman Nabi Musa tu lah. Pasal zaman Nabi Yusuf, Bani Israel jadi menteri. Zaman Nabi Musa, Bani Israel jadi hamba. Ya, kan mereka diperhambakan. Ya, itu yang nanti mereka lari tu. Ya, tuan-tuan tahu tak mereka lari bawa apa? Mereka lari bawa barang kemas yang mereka ambil daripada Firaun sebagai ganti rugi, kerana masa mereka kerja, mereka tak dapat minimum apa ni, wage pun tak dapat, tuan-tuan. Jadi mereka ambil sebagai ganti rugi. Itulah asas yang Nabi guna ketika nak ambil balik barang orang Mekah yang dirampas oleh Abu Sufyan, Abu Jahal dan abu-abu lain yang sewaktu dengannya, tuan-tuan. Ya. Cerita yang sama, tuan-tuan. Ya, sebab tu sejarah apa? History repeat itself, tuan-tuan. Sejarah yang pernah berlaku pada zaman Musa, dia berlaku balik pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, ustaz habiskan cerita tadi. Jadi apabila apa kita panggil, ya, apabila Menahem Begin kata, jadi orang pun percayalah. Ya. Sedangkan Nabi Musa tahun 1300 before Christ, ya. Tuan-tuan tak tahu bila, kalau tuan-tuan pergi Cairo, yang paling besar sekali, tuan-tuan masuk mula-mula tu, yang paling besar sekali namanya ialah Piramid Khufu nama dia. Cuba tuan-tuan tengok dalam Google, tuan-tuan Google je tuan-tuan. Khufu tu tahun 2589, ustaz hafal lah tuan-tuan tu. Ustaz nak mengajar, ustaz kena hafal lah. Ya. Tahun bila tuan-tuan? 2589. Tak percaya tuan-tuan tengoklah. Ya. 2589. 2589. Nama dia punya tu Khufu, tuan-tuan. Ya. Ini piramid paling besar sekali kalau tuan-tuan masuk. 2589. 2589 ni senang nak ingat, 2600 jelah tuan-tuan. Ya. Ini 13 kan? Senang je tuan-tuan. 13 tuan-tuan kali 2 je. 13 kali 2 kan 2600. Ya. Maknanya ustaz nak bagi tahu, piramid tu telah dibina 1300 tahun sebelum zaman Nabi Musa. Ya. Yang ini tuan-tuan tak boleh tipu. Sebab apa? Sebab sejarawan ni kan, dia ada, dia boleh buat carbon test, tuan-tuan. Bila dia buat test kan, dia boleh tahu tak? Macam kita katalah botol ni kita nak tahu kan. Dia boleh buat carbon test saja. Sebab sejarah, ya, history never lie, tuan-tuan. Ya, sejarah tak pernah menipu. Kalau tuan-tuan buat kajian, tuan-tuan kan masuk lab, tuan-tuan boleh tahulah. Ya. Sebab itu batu-batu piramid tu 2600 before Christ, tuan-tuan. Jadi takkanlah Nabi Musa punya Bani Israel yang bina. Maknanya Menahem Begin penipu, tuan-tuan. Ya. Tapi dia cuba projekkan benda tu. Kalau kita tak tahu sejarah, memang kena jual lah kita, tuan-tuan. Ya. Okey, satu lagi tuan-tuan. Pasal apa bukan Ramses II yang mati dalam The Great Bitter Lake? Pasal apa ni? Apa kita panggil? Perancis punya pakar bedah sejen kan. Nama dia siapa tuan-tuan? Maurice Bukil kan. Maurice Bukil telah diamanahkan oleh kerajaan Mesir dan kerajaan Arab Saudi untuk buat postmortem kepada semua, bukanlah semua, mana-mana mumia yang dia rasakan itulah yang mati dalam The Great Bitter Lake tu. So dia buat postmortem lah. Tuan-tuan tahu tak bila buat postmortem, ya? Sebab memang of course lah, bila dia nak buat mummification ni, salah satu bahan yang digunakan untuk mummification ni apa tuan-tuan? Ya? Biasanya macam ikan kalau kita masak kan. Apa dia tuan-tuan? Garam, mesti pakai garamnya, ya. Tetapi, ya, yang paling banyak garam dalam tubuh dia, itulah yang tenggelam dalam The Great Bitter Lake, ya. Jadi akhirnya siapa tuan-tuan? Merimpetahlah yang memiliki kandungan garam paling tinggi, tuan-tuan. Kerana apa? Kerana The Great Bitter Lake pada zaman Nabi Musa adalah tasik air masin. Sekarang ni memang tasik air masin sebab air itu dah masuk daripada Red Sea. Air itu dah masuk daripada Mediterranean. Memang the whole apa ni, Suez Canal tu adalah laut air masin. Ya, tapi dulu zaman tu dah air masin. Sebab itu, kalau kita tak tahu The Great Bitter Lake tu adalah tasik air masin, kita akan kata mesti Nabi Musa crossing Red Sea. Pasal Red Sea tu air masin kan? Jawapannya bukan, tuan-tuan. Sebab Nabi Musa dengan Bani Israel yang jumlahnya 600,000, mereka daripada atas ni tuan-tuan, ya. Ha, daripada atas ni tuan-tuan, Thebes ni, ya, T H E B E S ni, dan Tanis, atau Tanis dia dah sampai dah tuan. Jawapan T A N N I S. Tanis tu ialah bandar di mana apa ni, apa kita panggil, ya, bandar besar zaman Nabi Musa. Bukan Cairo, Cairo ni bandar baru tuan-tuan. Tanis, tuan-tuan tengok cerita Indiana Jones, ya, di mana apa Harrison Ford jumpa kan yang Nazi tu, cari tempat lain, tak kawasan yang sama, ya. Tapi pasal Indiana Jones dia pakai ada peralatan lain lah, dan dia yang jumpa apa ni, apa, The Ark of Covenant tu, ya. Kat bandar mana ditemui Ark of Covenant tu? Ark of Covenant tu ditemui di Tanis. Tanis tu di utara Cairo, tuan-tuan, ya. Jadi mereka duduk kat atas ni, tuan-tuan, ya. Bila duduk atas ni, takkan mereka nak seberang pergi bawah, tuan-tuan, ya.
Sebab mereka nak pergi ke Baitul Maqdis. Sebab Bani Israel, Allah suruh mereka pergi ke Baitul Maqdis. Ya, ambil balik Baitul Maqdis tu. Kerana apa tuan-tuan? Kerana tu perintah Allah, mereka pergi ke utara, mereka bukan pergi ke selatan. Sebab tu yang mereka cross bukan Red Sea tuan-tuan. Ya. Memanglah banyak teori, tapi teori-teori ni semua mesti dibuktikan. Ya, cuba tuan-tuan tengok di mana mereka diarahkan pergi. Baitul Maqdis. Baitul Maqdis duduk atas tuan-tuan. Ya. Ni duduk sebelah atas. Ya, sebelah pada ni Mediterranean Sea, bukan Red Sea. Red Sea kat bawah. Ya, cuba tuan-tuan tengok. Okey, ya. Jadi apa lagi yang Ustaz belum sebut, ya, secara umum, ya, zaman tu terlalu jauh tuan-tuan. Ya, piramid dibina, piramid Khufu tu 2589, mana 2600. Senang je tuan-tuan ingat. 1300 tahun itu zaman Nabi Musa sebelum Nabi Isa. Ya, tambah lagi jadi 2600 itu zaman piramid dah dibina. So mana piramid tu berapa ribu tahun dah? Berapa ribu tahun dah tuan-tuan piramid? Sekarang ni, ya. Sekarang dah tahun 2000 kan? Ya, dulu 2500, maknanya hampir 3000 tahun, hampir 24, hampir 5000 tahun dah tuan-tuan. Ya, piramid tu dah 5000 tahun, ya. Okey, ya. Balik pada cerita kita. Perjanjian dengan Yahudi. Yahudi sudah datang ke Madinah sejak zaman Nabi Musa. Ustaz dah sebut tadi kan? Zaman Nabi Musa berapa ribu tahun sebelum Nabi Isa tuan-tuan? Ya, 1279, 1300 lah. 1300 tahun, ya. Nabi Musa buat haji. Bila Nabi Musa datang buat haji, dalam perjalanan balik mereka singgah di Madinah. Itu dalam hadis Imam Tirmizi. Bila sampai di Madinah, Nabi Musa bagi tahu, di sinilah nanti tempat Nabi akhir zaman akan diutus. Ya, ha, bukan tempat Nabi akhir zaman lahir, lahir di Mekah. Dia diutus nanti, dia jadi raja, ya, dia jadi pemerintah. Maka sebahagian Bani Israel tidak mau balik bersama dengan Nabi Musa. Mereka tak nak balik ke Mesir. Ya, ke mana mereka pergi tuan-tuan? Mereka duduk di Madinah. Maknanya orang Yahudi memang duduk di Madinah lebih dulu daripada orang Islam. Ya. Okey, di Madinah ada tak orang Arab sebelum Nabi sampai? Ada tak orang Arab? Ya. Orang Arab tu datang daripada mana Pak Wan? Daripada Yaman, ya. Mereka ada dua grup. Satu dipanggil Aus, satu lagi Khazraj, ya. Aus dan Khazraj ni kan bergaduh kan satu sama lain. Bila Nabi sampai apa Nabi buat? Nabi persaudarakan. Siapa yang paling marah bila kedua-dua ni dipersaudarakan? Orang Yahudi lah. Pasal apa Yahudi marah tuan-tuan? Ha, sebab Yahudi, salah satu bisnes Yahudi ialah jual senjata tuan-tuan. Ya? Mereka ni mereka ni manufacturer tuan-tuan. Jadi orang yang paling marah bila peperangan berakhir ialah penjual senjata. Pasal dia tak boleh jual. Ya? Sebab itu bila habis satu peperangan, peperangan lain akan created, akan dicipta lagi, akan dicipta lagi, akan dicipta supaya boleh jual senjata tuan-tuan. Ya? Ha, sebab tu tuan-tuan baca cerita konspirasi sakit kanser kan sama juga tuan-tuan. Ya? Ha. Jadi sebab apa? Sebab kalau kanser tak ada tuan-tuan, nanti tak boleh nak jual. Ya? Ha, pharmaceutical tak boleh nak jual barang kan? Tuan-tuan tahulah itu dia punya konsep lah tuan-tuan. Ya? Ha, jadi oleh kerana tu memang sengaja, ya? Ha, dibiarkan dan dijual ubat yang walaupun dia boleh membantu tetapi bukan menyembuhkan. Ya? Dia mungkin melambatkan saja. Ya, memanjangkan usia lah kita kata, walaupun memanjang usia tu sifat Allah lah kan. Ya, tetapi macam tu lah, ya, kerana bisnes tadi, ya, bisnes nak kena berjalan. Okey, ya. Jadi bila ada demand, ya, adalah supply tuan-tuan. Tu semua orang tahu, ya. Kemudian apa lagi, ya? Untuk bertujuan mencegah sebarang pengkhianatan daripada dalam negara. Sebab apa? Sebab Yahudi ni memang duduk dalam Madinah. Yahudi ni ada tiga kumpulan besar ni. Kita akan belajar nanti tuan-tuan. Dan kita pernah belajar dah sebelum ni. Ya, ha, penduduk Yahudi ni ada tiga yang besar. Bani Qainuqa, Bani Nadir, ya, Bani Quraizah, yang masing-masing tu ada niat jahat. Nombor dua, manakala perjanjian dengan pihak luaran, ya, berbentuk apa tuan-tuan? Kerjasama dan tidak menceroboh satu sama lain. Sebab tu Nabi buat hubungan diplomatik. Okey, kita apply dalam zaman moden. Boleh tak kita buat hubungan dengan negara komunis? Boleh tak tuan-tuan? Boleh. Negara komunis mana yang kita buat hubungan? Banyak, ya, dengan China, dengan Rusia, ya. Kita ada hubungan diplomatik tak dengan Cuba tuan-tuan? Dengan Cuba boleh tak? Ada tak? Ada tuan-tuan, ya. Sebab Cuba kita tahu kan dari segi apa kita panggil teknologi perubatan dia hebat tuan-tuan. Ya, research dia apa semua kan. Walaupun kita tak setujulah dengan pemerintah dia, ya. Ha, tetapi dari segi teknologi boleh tak kita ambil? Boleh. Ya, Islam tak pernah larang, ya. Ha, tapi hadis yang orang baca tu palsulah, ya. Apa ni, tuntutlah ilmu kan, utlubul ilma walau bisin, tu memang bukan hadis lah, ya. Ha, nanti tuan-tuan kata kalau macam tu betul lah hadis, itu bukan hadis, itu kata-kata ulama saja, ya. Ha, utlubul ilma, carilah ilmu walau bisin,
walaupun sampai ke negeri China, ya. Jadi para ulama ni buat kaedah sebab apa? Sebab China pada masa tu dari segi tamadun dia hebat. Ya, ha, dia dah ada kertas kan. Dia dah ada macam-macam teknologi. So kita kena pakailah. Ya, dan Islam tak pernah larang. Ya. Sebab tu ramai anak-anak kita sekarang yang tuan-tuan hantar ke sekolah Chinese school kan. Ya, untuk apa ni, sekolah rendah ataupun tadika. Ya, sebab penguasaan bahasa Mandarin tu memang, ya, memang penting tuan-tuan. Ya, sebab China dah semakin menjadi kuasa dunia, jadi kelebihan menguasai bahasa Mandarin tu memang, ya, kita kata baguslah kalau boleh. Ya. Okey, ya. Cerita pihak luaran tadi, Nabi buat hubungan diplomatik, ya, dengan mana-mana kabilah Badui. Walaupun mereka ni non-Muslim, tak ada masalah. Takkan kita nak berkawan dengan orang Islam je tuan-tuan. Ya. Mengadakan operasi tentera, ya. Operasi yang Nabi buat menguasai jalan perdagangan, sebab orang Arab memang meniaga antara Mekah dengan negeri Syam. Negeri Syam yang dimaksudkan tu ialah semua negara negeri Syam tu. Negeri Syam ni kan empat negara kan. Negeri Syam ni Jordan, Palestin, Lebanon, Syria ni semua ni, ya. Okey. Jadi kita tak bolehlah kata negeri Syam tu Syria. Sebab Syria ni duduk atas saja, sedangkan Jordan pun Syam juga. Apa ni, Baitul Maqdis, apa, Palestin pun Syam juga, Lebanon pun Syam juga. Sebab tu kalau kita nak terjemahkan negeri Syam pada zaman moden, kita tak boleh kata Syria. Kita panggil apa tuan-tuan istilah dia? Greater Syria. Kita panggil dia Greater Syria. Bila kita kata Syria, is Syria itself. Tapi kalau kita kata Greater Syria, is the whole negeri Syam tu, Jordan, Palestine, Lebanon dan juga Syria. Cuma pada zaman tersebut, ibu negara Syam tu sama macam ibu negara sekarang, ibu negara Syria sekarang, Damascus. Ya. Yeah? Itulah tempat Nabi bawa barang dagangan apa ni, apa? Khadijah. Kan Nabi masih usia 25 tahun, kan Khadijah test Nabi ni. Pasal Nabi ni terkenal sebagai Al-Amin dekat kampung dia. Ya. Yeah? Sebab tu tuan-tuan, kalau dia di Bukit Jelutong ni, geng masjid, ya. Yeah? Tuan-tuan jangan tertipu dulu. Kena tengok kalau dia pergi Bali macam mana. Kalau dia pergi Perth macam mana tuan-tuan, ya? Kalau dia pergi Paris macam mana? Adakah dia punya watak tu masih sebagai mana dia duduk di Bukit Jelutong ataupun dah bertukar jadi orang lain dah? Ya. Ha. Sebab banyak orang, ya, di kampung dia memang macam malaikat tuan-tuan. Macam malaikat, ya. Tapi bila kita bagi je package pergi luar, dah kita tengok, ini Pak Wan ke? Macam lain, ya. Ya, dah lain dah, tak pakai dah apa ni, apa kita panggil, tak pakai macam ni dah, lain macam tuan-tuan. Ya, topi pun dah tarik ke belakang dah, ya. Maknanya kita kena tengok macam tu. Sebab itu Khadijah sebelum dia kahwin dengan Rasulullah, dia telah uji Rasulullah. Dia minta Rasulullah membawa barang perniagaan dia, ya, ke negeri Syam. Sebab tu Nabi meniaga, dan Nabi meniaga apa produk yang Nabi meniaga, apa Datin, salah? Apa produk yang Nabi meniaga, komoditi? Ha, apa dia? Leather product. Satu lagi? Ada dua yang Nabi meniaga. Barang kulit tu betul lah, leather product lah kan. Satu lagi apa? Apa yang Nabi meniaga? Adakah Nabi peniaga air zam-zam tuan-tuan? Sebab air zam-zam kan free kan? Boleh dapat, boleh jual lah, ya? Air zam-zam kan boleh buat ubat kan? Untuk mengubat, ya? Untuk macam-macam, ya? Untuk kolesterol tinggi kan? Untuk high blood pressure kan? Air zam-zam kan bagus, ya? Jadi dah tentu bukan air zam-zam. Adakah Nabi penjual apa ni, kurma ajwa? Ya. Bukan juga, sebab di Mekah tak ada ladang ajwa. Nabi jual apa? Apa barang Nabi jual? Ya. Tuan-tuan perempuan, apa Nabi jual? Ya. Ha, Nabi jual barang-barang. Ya. Ha, Nabi jual barang baju siap. Ya. Ha, Nabi jual apa, ready made punya baju, sebab orang Mekah ni pandai menjahit. Orang Mekah memang pandai menjahit. Terkenal kemahiran orang Mekah ni menjahit. Ya. Sebab tu apa ni, perniagaan pakaian siap lah, ya, dah siap lah baju-baju ni, dah buat dah, ya. Cuma di Mekah tidak ada cotton kan, ya. Bila Ustaz sebut leather, kita tak terkejut, ya. Sebab apa tuan-tuan? Di Mekah banyak leather kan. Daripada mana datang leather ni? Leather datang dari mana je? Daripada binatang-binatang lah. Sebab orang Mekah ni petani ke? Bukan, sebab tak ada air. Jadi orang Mekah apa bisnes dia? Ha, ya. Bisnes mereka ialah menternak. Ya. Ha, jadi bisnes mereka ialah menternak. Menternak tu apa yang mereka ternak? Sudah tentulah kambing dan kambing dan unta. Lembu tak kan? Kambing dan unta. Kambing dan unta itulah dia punya bulu dia, kulit dia tu yang dibuat leather product, ya. Maknanya beg, ya, apa ni, bekas air, kasut, pakaian dan sebagainya. Ya. Ha, tetapi cotton tak ada di Mekah kan? Jadi cotton tu mesti imported. Ya. Cotton tu import daripada mana? India jauh sangat. Ya. Egypt pun jauh juga. Egypt jauh tu.
Ejek jauh nak kena cross, dia punya transportation cost tinggi ni kalau nak bawa dengan kapal. Ya. Yeah? India no jauh sangat. Lagi jauh. Ya. Yeah? Yaman ada ladang kapas ke? Tak pernah dengar tuan-tuan, ladang kapas. Jadi kat mana? Ya. Yeah? Sinilah tuan-tuan, Babylon. Sebab ya, yeah, kapas di cotton, cotton ni kalau nak tumbuh dia perlukan apa tuan-tuan? Cotton dia perlukan apa? Dia perlukan air tuan-tuan. Ya. Yeah? Sebab itu negara pengeluar cotton dalam dunia ni dia mesti ada cukup air. Sebab itu Mesir boleh jadi negara pengeluar cotton kan? Egyptian cotton takkan tak terkenal tuan-tuan. Pasal apa Egyptian cotton tu boleh ada di Egypt? Pasal ada Nile River. Ya. Yeah? Okey, mana lagi negara yang ada sungai-sungai besar dalam dunia ni tuan-tuan? Yang dekat-dekat dengan Mekah tu. Ya. Yeah? Yang dekat dengan Mekah, dekat dengan Saudi. Iraq. Ya. Yeah? Kat mana tuan-tuan? Iraq lah, ada dua sungai besar kan? Sebutkan sungai besar tu. Ya. Yeah? Tigris dan Euphrates tuan-tuan. Ya. Yeah? Ha, cuba tengok kan. Ni dia. Ya. Yeah? Ini apa ni? Ya. Yeah? Ini Euphrates. Euphrates ni daripada pergunungan ni. Ya. Yeah? Sebab sungai Euphrates dan Tigris dia berasal daripada ni banjaran tinggi, banjaran Ararat nama dia tuan-tuan. Ya. Yeah? Banjaran Ararat ni dia ada snow cap mountain tuan-tuan. Maknanya setiap tahun dia memang sepanjang tahun ada salji. Bila ada salji sebab itulah sungai dia sentiasa sebab dia melting tadi, ya, yeah? Dia punya snow tadi. Turunlah dua sungai namanya Euphrates datang daripada sebelah Turki ni yang masuk ke Syria dulu. Kemudian barulah masuk Iraq. Satu lagi ialah Tigris. Tigris pun daripada banjaran Arar, tengok peta ni. Turun kan, ya. Yeah? Sampailah ke mana Persian Gulf. Ha, jadi dua sungai inilah yang menyebabkan Babylon tu jadi tamadun dunia tuan-tuan. Pasal tamadun dunia kan bermula daripada sungai, daripada laut kan, ya. Yeah? Biasanya sungailah. Pasal sungai itu sumber air, air bersih. Kalau laut kan air masin. Ya. Yeah? Kemudian apa lagi tuan-tuan, ya? Yeah? Negara-negara lain. Sebab tu antara negara pengeluar cotton terbesar sekarang ni, ya, yang negara pengeluar in the making dia, tuan-tuan, apa? Negara mana sekarang ni, tuan-tuan? Dalam dunia. Ya? Mana? Pakistan okey juga, ada satu lagi negara besar. Ya? China betul, ya, ada satu lagi, tuan-tuan. Ya? Tu jawapan dia dekat peta tu, ya? Dah tentu bukan China lah, tuan-tuan, sebab China tak dalam peta tu. Ada tapi sikit, Xinjiang area. Ni Xinjiang ni. Ni Urumqi ni belah ni, ya? Ha, sebelah sini ya, sebelah apa kita panggil, ya, sebelah Tajikistan kita. Inilah dia kawasan ni. Ni yang ni China lah ni. Ya, ni Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbek, ya. Yang besar sungai dia ni tuan-tuan, Uzbekistan lah tuan-tuan. Ni tengok ni, dua sungai. Cuma dia tak bagi nama kat sini, ya. Ada satu sungai di atas, dia panggil Sir Daria. Yang bawah ni ialah Amu Daria. Sebab tu Uzbekistan pengeluar cotton besar tuan-tuan. Ya. Ha. Tetapi ya, Rusia dah buat projek besar. Rusia alihkan aliran Sir Daria ni dengan Amu Daria ni masuk ke Rusia. Sebab tu Rusia jadi pengeluar sekarang. Bila dua-dua sungai ni di David, apa berlaku tuan-tuan? Yang berlaku ialah Aral Sea ni kering. Sebab dua-dua sungai masuk ke Aral Sea. Ya, ni cerita geografi tuan-tuan. Cerita masalah dunia. Tuan-tuan kena bacalah WHO punya report tuan-tuan. Bawa tuan-tuan tahu, tuan-tuan tak minat baca kan? Ya, tuan-tuan baca kan biasanya company profile yang tuan-tuan baca. Ya, tuan-tuan tak baca sebab tuan-tuan nak buat investment. Tuan-tuan tak baca yang tu. Ya, ha. Ustaz kena baca tuan-tuan sebab tidak nak share dengan tuan-tuan macam mana? Ya, ha. Jadi ustaz kena baca lah ya, untuk share dengan tuan-tuan. Ya, dan ustaz pergilah tempat tu. Ya, pasal ustaz buat travel je ustaz boleh pergi. Ustaz pergilah menyelusuri sungai ni. Kita pergi daripada Kyrgyzstan tuan-tuan ya. Kyrgyzstan pergi Tajikistan sebab ni sumber dia. Jadi ustaz pergi dua-dua tempat ni dan kita ikut aliran sungai ni sampailah ke Aral Sea. Ustaz tidur di Aral Sea tu. Ya. Sebab cerita Aral Sea tu berkait dengan Alexander the Great. Jadi ustaz kena pergi tengoklah. Ya, ha, supaya ustaz boleh cerita, ya. Okey. Jadi mengadakan operasi tentera, menguasai jalan perdagangan. Okey. Yang kedua ialah perang saraf psikologi untuk menimbulkan kegerunan kepada orang musyrikin, Yahudi dan kabilah-kabilah yang tinggal di sekitar negara Islam Madinah. Sebab kita kena tunjuk kita ni kuat tuan-tuan. Kalau kita tak tunjuk kita kuat, sebab tu cuba tuan-tuan tengok, bila hari kemerdekaan apa negara tu buat? Dia akan keluarkan semua dia punya tentera dia tuan-tuan, ya. Dia punya tentera darat, tentera laut, tentera semua. Sebab dia nak kena portray bahawasanya dia kuat. Ya. Kalau dia tak tunjuk tuan-tuan, negara lain kata, ya, anytime boleh lawan, ya. Ha, macam tu tuan-tuan. Itu psikologi lah tu. Ya. Antara tempat operasi banyaklah, ya. Ha, ni kita tak bawah tu tuan-tuan. Tak ada apa-apa, ya. Ha, tengok Ghazwah Badar sikit. Ini patutnya
cerita lain tapi sebutlah ya, sebab yang lain tu tak ada, tak penting sangat. Cuba tuan-tuan tengok Tentera Badar ya. Tentera Badar ni tengok peta tu saja tuan-tuan hari ni sebelum kita tamat ya. Tentera Badar tu daripada Mekah ya. Ha. Jadi Tentera Badar tu dipanggil peperangan Badar kerana berlaku di satu tempat namanya Badar. Ya, nama tempat tu Badar ya. Jadi Tentera Badar ni ada dua lah. Satu datang daripada Madinah, Nabi dan para sahabat kan. Satu lagi datang daripada Mekah. Mekah ni orang kafir Quraisy lah. Ya. Ha, jadi apa ni? Ini kalau dulu tingkatan 3, tingkatan 2, tingkatan 3 kita belajar di sekolah dulu, kalau zaman ustaz sekolah dulu, nama subjek itu pengetahuan agama Islam. Buku dia nipis warna kuning tuan-tuan. Saya ingat lagi warna dia. Ya. Ha, nipis je tuan-tuan. Tajuknya pengetahuan agama Islam. Jadi subjek ni boleh dipilih dengan lukisan. Mungkin sebagian tuan-tuan pun tak ambil subjek ni. Tuan-tuan ambil lukisan masa SRP dulu tuan-tuan. Siapa yang ambil SRP lah? Ya. Ha. Jadi kalau tuan-tuan ambil pengetahuan agama Islam tu, ya, tuan-tuan akan belajar tentang perang. Dia akan sebut tentera Islam 313 orang kan, lawan dengan tentera Quraisy 1000 orang. Itu memang dah biasa tu, nombor-nombor tu. Tapi bila kita cek balik, sebenarnya orang Islam bukan 313. Orang Islam hanya 305 orang saja. 313 tu rupa-rupanya tuan-tuan, itu adalah ya, itu adalah nama asal. Maknanya kalau tengok database dia memang 313. Tetapi 8 orang tak pergi tuan-tuan. 8 orang tak pergi. Yang pergi akhirnya 313 tolak 8, 305 lah kan. Yang mana yang lain tu? Ya, yang lain tu ada masalah-masalah tersendiri. Antaranya yang tak pergi Perang Badar ialah Saidina Osman kan. Osman tak pergi. Ya, Osman yang hebat tu tuan-tuan tak pergi. Pasal apa Osman tak pergi? Kerana isterinya sakit tenat. Ya, isteri Osman siapa dia? Isteri Osman adalah anak Rasulullah kan. Anak Rasulullah yang mana tuan-tuan? Ya. Ha, anak Rasulullah siapa nama dia? Kulsum. Kulsum tadi, Kulsum tu kakak Nabi Musa yang pergi tengok di mana Nabi Musa punya tabut tadi terdampar tu. Kulsum nama dia. Ya. Anak Nabi yang kahwin dengan Osman, siapa nama dia tuan-tuan? Ruqayyah kan? Ruqayyah ya. Ha. Ada seorang lagi Ummu Kulsum. Umur tak ada umur depan. Yang Kulsum tu kakak Nabi Musa. Ya, dalam kisah apa ni surah Al-Qasas. Ya, tapi kalau yang Kulsum, umur Kulsum tu anak Nabi yang nombor 3. Ada kan ustaz dah bagi formula kan? Apa formula dia? Kak Jah, apa formula dia Kak Jah? Apa formula dia? Ya. Apa formula dia? Apa ni Cikgu Sharifah? Ya, formula ustaz dah bagi dah, ya. ZRUF. ZRUF. Tuan-tuan hafalah yang tu. Ya. ZRUF. Z tu Zainab, R tu Ruqayyah, U tu Ummu Kulsum kan, F tu Fatimah. Jadi hafal lah tu. Jadi tulis secara vertikal kan. ZRUF. Pasal apa kita susun secara vertikal Pak Wan? Ha, supaya kita tahu Zainab tu anak sulung, sulung perempuan. Ya, Ruqayyah anak nombor 2 perempuan, Ummu Kulsum nombor 3, Fatimah yang last kan. Ha, jadi kita tahulah kalau kita susun secara horizontal, ya, takut kita tertukarlah nanti. Ya, zuruf susah tuan-tuan. Atas zuruf ke bawah kan senang, lagi senang. Cintu kan, ya. Ha. Jadi oleh kerana itu, itulah dia anak-anak ya perempuan Rasulullah yang berkahwin dengan Sayyidina Osman tu, yang Ruqayyah itulah. Tapi Ruqayyah tu janda tuan-tuan. Ya, bila dia kahwin dengan Osman kan dia dah janda kan. Dia mula-mula kan dia kena cerai. Siapa yang menceraikan dia tu? Ha, yang menceraikan itu anak Abu Lahab tuan-tuan. Ya, tuan-tuan jangan lupa Rasulullah ni besan dengan Abu Lahab. Kita hanya tahu biasanya Rasulullah ni Abu Lahab ni bapa saudara Nabi. Ya. Ha, tetapi ada dua benda penting yang kita kena letak. Jadi dalam jawapan tuan-tuan nanti dalam exam tuan-tuan kena tambah dua lagi. Jangan hanya kata Abu Lahab adalah bapa saudara Nabi saja. Itu dah klise dah tuan-tuan jawapan tu. Kita tak nak jawapan yang klise-klise. Kita nak jawapan yang outstanding tuan-tuan. Ya. Ha. Tuan-tuan dapat A kan dalam kelas kan? Tuan-tuan kena bagi jawapan yang outstanding, ya. Jadi apa jawapan yang outstanding? Yang pertama, Abu Lahab ialah bapa susuan Rasulullah. Tuan-tuan, Abu Lahab adalah bapa susuan Rasulullah. Macam mana Abu Lahab boleh jadi bapa susuan? Ya, macam mana cikgu? Macam mana seseorang tu boleh jadi bapa susuan kita? Apabila isteri bapa susuan tu menyusukan kita kan? Jadi maknanya isteri dia tu jadi ibu susuan kita lah. Tapi isteri Abu Lahab yang Ummu Jamil yang tu yang hamalatul hatab fi jidiha hablum min masad, dia tak pernah susukan Nabi. Jadi kalau bukan isteri Abu Lahab yang susukan Nabi, siapa yang boleh susukan Nabi untuk menjadikan Abu Lahab tu sebagai bapa susuan? Tuan-tuan,
Kalau dah isteri tak boleh, apa satu lagi alternatif yang boleh menyebabkan Abu Lahab tu jadi bapa susuan? Yalah. Selain daripada isteri, apa lagi? Adik jadi bapa saudara susuan nanti. Yang ini bapa susuan. Mestilah apa tadi? Hamba sahaya dia. Hamba sahaya. Ya. Hamba sahaya tu nama dia siapa? Nama dia Suwaibah, nama dia. Suwaibah, ya. Suwaibah al-Aslamiyah. Jadi Suwaibah ni hamba sahaya Abu Lahab. Suwaibah ni baru bersalin, tuan-tuan. Suwaibah ni sebab hamba sahaya boleh tak diperlakukan macam isteri? Boleh kan, ya. Bila diperlakukan macam isteri, mengandunglah dia. Bila dia mengandung, dia melahirkan anak. Suwaibah ni melahirkan anak. Sebab itu bila Aminah lahirkan Nabi, sebelum tu Suwaibah dah lahirkan, dah lahirkan anak dia. Anak dia tu siapa? Anak dia tu anak Abu Lahab lah. Ya, pasal Suwaibah tu kan hamba dia. Jadi anak dia tu, ya, katalah anak tu nama Yazid kata, Yazid bin Abu Lahab lah. Ya. Sebab itu Suwaibah, bila Aminah lahirkan Nabi saja, Abu Lahab kata Suwaibah pergi ke rumah Abdul Muttalib. Ya, pasal apa rumah Abdul Muttalib? Sebab Aminah kan suami dah meninggal. Ya, jadi pak mentua dia bawa Aminah tu duduk rumah dia untuk bersalinlah kat rumah dia. Ya. Ha, jadi sebab itulah Abu Lahab suruh Suwaibah pergi rumah Abdul Muttalib. Ya. Maka Suwaibah telah menyusukan Nabi dengan 5 kali kenyang. Mungkin lebihlah, tapi minimum 5 kali kan. Jadi bila dia susukan Nabi 5 kali kenyang, automatik Suwaibah menjadi ibu susu Nabi. Menyebabkan Abu Lahab jadi bapa susuan. Maknanya hubungan Nabi dengan Abu Lahab sangat rapat, tuan-tuan. Ya. Ha, dah ada hubungan susuan dah. Ya. Ha. Sebab itu, ya, Nabi tak boleh kahwin dengan anak-anak Abu Lahab, tak boleh. Pasal anak Abu Lahab adalah adik-adik dia lah. Ya. Ha, tetapi anak Nabi boleh kahwin dengan anak Abu Lahab. Sebab tu Ruqayyah tadi kahwin dengan anak Abu Lahab. Oh, tebah nama dia. Tetapi nanti bila Nabi bawa Islam, ya, Abu Lahab paksa anak dia ceraikan, ya, anak-anak Nabi tadi. Itu yang Ruqayyah diceraikan. Habis iddah dia barulah Osman kahwin tadi, tuan-tuan. Ruqayyah ni pula sakit tenat masa nak perang Badar tu. Bila dia sakit tenat, apa berlaku? Itu yang Nabi bagi excuse kepada Osman. Sebab tu Osman tak ada dalam senarai perang Badar tu, ya. Ha, jadi maknanya 305 saja kena betulkan. Tentera Quraisy lebih kurang kita tak tahu, ya. Sebab ada yang kata 900, ada yang kata 1000. Tetapi Nabi ada buat calculation. Ya. Kerana dalam perjalanan Nabi nak pergi ke Badar tu, Nabi telah bertembung dengan orang Madinah yang baru balik daripada umrah. Ya, zaman tu umrah cara Nabi Ibrahim lah. Jadi mereka balik, Nabi bertembung. Bila Nabi bertembung, Nabi kata, ada tak kamu berjumpa dengan tentera, tentera daripada Madinah, daripada Mekah? Kata mereka ada. Ya. Apa soalan yang Nabi tanya kepada mereka, tuan-tuan? Kalau kita lah bertembung dengan pasukan ni yang dah berjumpa dengan musuh, apa soalan yang kita kena tanya? Macam mana? Oh, ya. Yeah. Ha, ni apa ni? Apa kita panggil, ya? Yeah. Haji jawab sebab apa? Ya, yeah. Sebab memang, ya, yeah, kita nak tahu jumlah tentera. Kalau kita tanya dia, berapa jumlah tentera? Susah ni nak jawab, tuan-tuan. Ya, yeah. Takkan dia kira, melainkan dia dah tengok senarai lah, ya, yeah, senarai nama. Ya, yeah, dia dah tengok senarai tu kan. Ya. Yeah. Apa ni? Surah Hanjaya Peperangan punyalah, ya. Yeah. SP lah, ya, tak ada R lah kat belakang, ya. Ha. Jadi oleh kerana itu apa yang berlaku ialah Nabi tanya, setiap hari berapa ekor unta yang mereka sembelih untuk makan? Ha, jadi kata mereka, sebab tu Nabi ni pandai statistik, tuan-tuan. Ya, tuan-tuan ambil tak statistik masa universiti dulu? Tak ambil kan? Ya. Ha. Jadi statistik, tuan-tuan, ya. Sebab tu Nabi ni pandai statistik. Apa Nabi buat? Nabi kata berapa ekor yang mereka sembelih, kan? Jadi kata mereka, ada hari mereka sembelih 9 ekor, ada hari mereka sembelih 10 ekor. Ya. Ha. Ustaz punya ijtihad. Ni ijtihad ustaz lah, ya. Mungkin bila sembelih 10 ekor tu, dua tu unta kecil, tuan-tuan. Ya. Ha. Unta tak besar sangat. Sebab itulah sembelih 10. Tapi kalau unta tu besar-besar semuanya, mungkin sembelih 9 saja. Jadi Nabi pun bagi tahu kepada para sahabat. Nabi kata tentera musuh ni antara 900 hingga 1000. Sebab apa? Sebab unta ni, kita kena tahu pula, unta kalau sembelih, berapa ramai boleh makan? 100 orang boleh makan seekor unta. Ya? Ha, jadi kalau tuan-tuan nak apa ni, nak buat kenduri anak besok, ya? Nak, kalau nak buat kari unta, kita kata, ya? Seekor unta, 100 orang boleh makan. Maknanya kalau sembelih 9 ekor, berapa tentera? 900. Kalau sembelih 10 ekor, 1000. Maknanya in between 900 to 1000. Tengok, genius Nabi ni, tuan-tuan. Ya, Nabi tak tanya berapa jumlah musuh.
Ya, Nabi tanya indirectly, tuan-tuan. Sebab tu kita pun kadang macam tu kan. Orang Melayu kan suka indirect. Ya, dia tanya ni apa, ya, dia tanya, ya. Ha. Dia kias-kias, tuan-tuan. Sebab Rasulullah, ya, bahasanya memang hebat, pandai kias, ya. Ha, jadi itulah, ya, kalau tuan-tuan boleh tengok Ghazwah Badar, dinamakan Ghazwah kerana semua peperangan yang Nabi pergi, istilah dia Ghazwah. Kalau Nabi tak pergi, tak boleh panggil Ghazwah. Ya. Melainkan ada satu peperangan, ya, namanya Ghazwah Tabuk. Ghazwah Tabuk, Nabi tak pergi. Tapi dinamakan Ghazwah. Mengapa dinamakan Ghazwah? Itu dalam episod lain lah, tuan-tuan. Ya, bukan hari ni lah. Kemudian berlaku 17 Ramadan. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana Ramadan termasuk bulan-bulan yang boleh berperang. Ya. Dalam setahun, apa ni, kalender Islam kan ada 12 bulan kan? Macam kalender Masihi juga. Ada 4 bulan yang tak boleh perang. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok, Nabi tak pernah perang pada bulan-bulan tersebut. Ya. Maknanya kalau Ramadan berlaku perang Badar, maknanya boleh perang lah pada bulan Ramadan tu. Yang tak boleh perang ialah pada bulan apa, tuan-tuan? Cuba sebutkan 4 bulan yang tak boleh perang. Yang pertama bulan Muharram lah, pastilah kan. Sebab tu dia panggil bulan Muharram. Apa makna Muharram? Bulan yang diharamkan perang. Itu nama Muharram tu, tuan-tuan. Tuan-tuan ingat saja-saja ke nama tu. Pasal apa nama bulan Ramadan? Kerana itu bulan yang membakar, tuan-tuan. Itu bulan paling panas pada waktu tersebut, ya, bulan Ramadan. Sebab itu dinamakan Ramadan. Sebab Ramad tu makna membakar, panas yang membakar. Itu nama Ramadan, tuan-tuan. Ya. Jadi bila kita guna sekarang, pasal apa nama Ramadan? Mudah-mudahan panas yang membakar tu membakar bersama-sama dengan dia dosa-dosa kita. Ya, mudah-mudahan dosa kita tu dibakar seperti mana panasnya bulan tersebut. Ya. Jadi bulan apa lagi? Sebutkan 3 lagi bulan yang tak boleh perang selain pada bulan Muharram. Bulan apa dia? Bulan apa, Haji? Rejab. Bulan Rejab, ya. Ha, bulan Rejab pun tak boleh perang. Ya. Maknanya kalau berlaku peperangan pada bulan tersebut, ada tindakan yang akan diambil. Maksudnya ada denda lah. Ya, ha, ada punishment dia. Ya. Kemudian ada 2 lagi bulan. Apa lagi, tuan-tuan? Ya. Ha, Zulkaidah dah dulu. Apa ni? Pak Wan tak jawab secara kronologikal tu. Ya, Zulkaidah dah dulu. Zulkaidah, Zulhijjah, ya, dan juga Muharram. Ya, sebab kalau tak ikut kronologi dia ada minus point, tuan-tuan. Ya, dalam jawapan ada minus point, ya. Ha. Sebab jawapan kena perfecto, tuan-tuan. Ya, ha. Dia kena perfecto, ya. Jadi macam tu, ya. Jadi maksudnya ada 4 bulan, bulan Zul, kita susunlah kan. Bulan yang ke-10 ialah bulan yang ke-11 ialah bulan Zulkaidah. Bulan yang ke-12 Zulhijjah kan, dan bulan Muharram bulan pertama kan, berturut-turut tu. Jadi 3 bulan ni, okey. Pertanyaan ustaz. Oleh kerana 3 bulan ni adalah bulan Muharram, ya, bulan Muharram lah nama dia. Walaupun Muharram tu bulan 1. Tapi Zulhijjah juga dipanggil Muharram, ya, Zulkaidah pun Muharram, Rejab pun Muharram kan. Okey. Apa yang tak boleh buat masa 4-4 bulan ni? Perang kan? Perang tak boleh, pukul orang tak boleh, memang tak boleh. Dan orang Arab ni dia patuh, tuan-tuan. Orang Arab ni memang jahat. Ya, tetapi bila mereka sudah bersetuju, ya, mereka akan patuh. Itu yang hebat orang Arab ni, sebab dia pegang pada janji. Ya. Sebab tu nak deal, nak close deal dengan Arab ni payah, tuan-tuan. Tapi kalau dah close deal, tuan-tuan, semua benda dibagi kat kita, tuan-tuan. Ya. Apa ni, anak perempuan dia pun dia suruh kita kahwin dengan anak perempuan dia, tuan-tuan. Pasal apa? Pasal dia dah percaya dah. Arab dia macam tu, tuan-tuan. Ya. Jadi 4 bulan ni bulan gencatan senjata, ya. Oleh kerana tak boleh perang, apa akan berlaku pada 4-4 bulan ni? Apa peristiwa yang boleh berlaku? Apa aktiviti yang boleh berlaku pada 4 bulan ni? Ha, perniagaan lah, tuan-tuan. Maknanya Nabi dan orang-orang Mekah akan pergi berniaga pada bulan apa? Tuan-tuan dah berniaga lah. Bulan apa mereka pergi? 3 bulan ni lah, ya. Bulan Zulkaidah pergi, bulan Zulhijjah, ya, berniaga, bulan Muharram mereka balik. Sebab perjalanan daripada Mekah pergi ke negeri Syam, ni Mekah ni, pergi ke negeri Syam, Damaskus, ambil masa 1 bulan dengan unta, tuan-tuan. Ya. Jadi mereka boleh pergi pada bulan Zulhijjah 1 bulan, meniaga pada bulan Zulhijjah, Zulkaidah pergi, Zulhijjah meniaga, mereka balik pada bulan Muharram. Selamat tak barang perniagaan mereka? Maknanya Nabi tak akan pergi bulan lain. Ya. Sebab itu 1 tahun berapa kali Nabi boleh meniaga? Ya. Sebab Nabi meniaga 2 kali. Patutnya banyak tempat Nabi boleh meniaga di negeri Syam, dan Nabi boleh meniaga di Yaman kan. Ya. Ha, dan biasanya pergi ke negeri Syam pada musim sejuk ke panas? Musim panas lah. Kalau pergi musim sejuk, di sini 4 season, tuan-tuan. Ya. Kalau pergi ke Yaman takkan musim panas, mesti musim sejuk kan. Jadi mana setahun berapa kali mereka boleh pergi ke Syam dan juga ke Yaman? Sekali je, tuan-tuan.
sama ada mereka pergi ke negeri Syam ataupun pergi ke negeri Yaman. Sebab itu kadang-kadang lama Nabi tak pergi Yaman. Pasal apa? Sebab bila hujung tahun tu memang ya, bila bulan tu, sebab bulan ni dia bergerak kan, ya, sebab dia sentiasa musim panas. Jadi Nabi tak pergi ke Yaman, Nabi akan pergi ke Syam. Nabi akan pergi ke Syam. Bukan maknanya tiap-tiap tahun Nabi pergi Yaman dan Nabi pergi Syam. Nabi pergi Yaman dan pergi Syam, bukan macam tu tuan-tuan. Sebab perniagaan akan berlaku pada 3 bulan ni saja yang kita terlepas pandang selama ni. Cuma sekali-sekali kalau ada keperluan, sebab tu Allah buat ya, Allah iktiraf bulan Rejab. Pasal bulan Rejab tu kan tengah-tengah kan. Jadi kalau nak tunggu Zulhijjah dengan Muharram tu jauh sangat. Ya, sebab tu apa yang dibuat? Allah pun endorse ya, benarkan bulan Rejab tu juga bulan gencatan senjata. Orang Arab pun terima. Ya. Ha, sebab itulah bulan Rejab boleh travel lah, tapi yang short distance lah tuan-tuan. Yang long distance tak boleh lah. Ya. Maknanya kita boleh ambil package-package Asia Tenggara je lah. Ya, pergi Bandung, ya, pergi Jakarta, Surabaya, macam tu saja. Ya, tak boleh lah pergi Balkan, ya, Central Asia, semua tu tak boleh pasal jauh. Ya. So itulah cerita dia tuan-tuan. Ya. Tengok bagaimana kefahaman kita terhadap geografi dan sejarah membantu kita memahami agama tu. Ya. Ha, tuan-tuan kena bersetuju dengan ustaz. Ya. Ha, jadi okey, Haji Hassan. Masa larangan. Tak ada cuba ada dia kaum tu sendiri akan ambil tindakan. Sebab orang Arab ni tuan-tuan, dia pegang pada janji tau. Sebab itu macam Abu Jahal sebagai contoh kan. Ini cerita lain lah ya. Abu Jahal ketika Nabi datang, jilid yang pertama juga. Abu Jahal bila Nabi datang dakwah, Abu Jahal tak suka dengan Nabi. Dia masuk rumah, dia ambil apa ni busur panah, dia pukul kepala Nabi, berdarah kepala Nabi. Bila kepala Nabi berdarah, Nabi tak tunggulah, Nabi baliklah. Dah orang pukul kita, takkan nak nunggu situ lagi tuan-tuan. Ya, Nabi pun balik. Dalam perjalanan balik, Nabi bertembung dengan hamba kepada Hamzah. Ya, Hamzah tu bapa saudara Nabi kan. Dan pada masa tu Hamzah sedang pergi berburu. Ya, okey. Bila Hamzah balik, dia punya pembantu rumah pun bagi tahu. Dia kata anak saudara kamu Muhammad telah dipukul. Ya, ha, dipukul oleh siapa? Oleh Abu Jahal. Ya, sebab bila dia tanya, Nabi kena bagi tahu lah. Kalau kita kan tak kan, kalau kata pasal apa berdarah, oh ni jatuh kat bilik mandi, ini jatuh terlanggar tu, kita kan tak transparent tuan-tuan. Ya, yeah? Lately ni baru kita transparent, dulu kan kita tertutup kan. Ya, yeah? Kita tak cerita pun. Tapi jadi yang mana Abu Sufyan punya barang yang dia balik, dia ambil daripada dia negeri Syam, tapi orang Islam rambat itu waktu dia berada waktu Badar. Sebelum daripada Badar berlaku. Oh, jadi maknanya dia berniaga bukan masa bulan haram. Bukan haram. Ya. Ha. Sebab dia kan 3 bulan tadi kan. Sebulan perjalanan pergi, sebulan perjalanan balik ya, dan tengah-tengah tu berniaga di sana. Okey. Sebab itu tuan-tuan, kita akan tengok nanti Badar ni tuan-tuan, Badar ni bukan perang tuan-tuan. Ya, cerita asalnya Nabi nak pergi rampas saja. Ya. Tujuan Nabi bukan untuk perang. Sebab itu Nabi dan para sahabat tidak bawa senjata berat. Ya, tuan-tuan kena faham dia punya falsafah dia. Ya, sebab Islam ni bukan nak berperang. Ya. Kalau boleh kita nak elak perang. Perang tu last resort tuan-tuan. Jadi oleh kerana tu, ya, Nabi nak rampas saja. Masa Nabi nak rampas tu dalam perjalanan pergi. Tetapi Nabi sampai, ya, lewat. Bila Nabi sampai di tempat Abu Sufyan lalu tu, Abu Sufyan dah terlepas. Sebab tu Nabi membatalkanlah. Nabi balik. Bila Nabi balik, Nabi plan untuk Abu Sufyan balik pula. Ya. Sebab apa Nabi tahu? Pasal Nabi pun peniaga. Sebab tu Nabi dah ada calculation dia. Bila Abu Sufyan balik, Abu Sufyan dapat maklumat Nabi dan tentera Islam. Bukan tentera Islam. Ya. Ini bukan tentera. Ini sekadar nak rampas saja. Boleh ke rampas hak orang ni tuan-tuan? Boleh ke? Okey, tuan-tuan kena jawab pula. Boleh ke rampas hak orang? Islam kan bukan agama perampas. Pasal apa Allah benarkan Nabi ambil harta tu? Pasal apa Pak Wan? Pasal apa Haji Hassan? Sejarah. Itu betul lah, itu kias dia lah kan ya? Tapi kerana barang-barang Rasulullah dan para sahabat yang berhijrah dulu telah diambil ya, telah dirampas oleh orang-orang Mekah. Sebab tu Nabi nak ambil ganti rugi. Sama macam Nabi Musa dan Bani Israel ambil ganti rugi daripada barang-barang kemas yang dipinjam oleh mereka daripada Fir'aun, daripada Merempetah. Ya, sebab Merempetah dia ada kaedah dulu. Dia masa raya boleh pinjam tuan-tuan. Ya, dia ada kaunter peminjaman dia tuan-tuan, boleh pinjam. Sebab itulah mereka pinjam. Tetapi mereka telah bawa lari pada malam tu. Raya besok, malam raya tu mereka lari. Ya. Mengapa Merempetah tak tahu? Memang tak tahu, tak ada plan, ya.
pagi besok baru mereka kejar. Itu yang mereka dapat kejar Nabi Musa, sebab Nabi Musa jalan kaki, tentera naik unta, naik kenderaan, ya. Sebab tu dia sampai pada waktu apa? Waktu isyrak. Isyrak tu mana matahari baru terbit, ya. Ha, masa itulah mereka bertembung, tapi Nabi Musa dan tentera dan Bani Israel di depan, ya. Ha, jadi mereka dapat kejar, tapi mereka dah melintas, ya. Jadi bila mereka berada di tengah dan nak melintas, pada masa itulah, ya, apa ni, siapa kita panggil? Merempetah. Sebab merempetah teragak-agak, tuan-tuan. Tak percaya ada jalan tengah-tengah tu, ya. Dia bukan laut, ya. Kalau laut tu dalam, tuan-tuan, ya. Ha, jadi dia tasik saja. Ha, jadi itulah, ya. Cuba tengok dalam Ibnu Katsir, very interesting. Sebab Ibnu Katsir kata Jibril datang, ya, membawa membawa kuda betina, tuan-tuan. Ya, Jibril bawa kuda betina. Ya, sebab apa? Nak tarik perhatian kuda jantan merempetah. Ya. Ha. Sebab kuda jantan dia akan bergerak bila ada kuda betina depan dia, tuan-tuan. Sebab tu Jibril naik kuda betina. Tuan-tuan boleh baca story of the prophet, cerita Ibnu Katsir, very interesting, tuan-tuan. Ya. Tak boleh lawan, tak ada mana-mana cerita Hollywood boleh lawan cerita Quran, tuan-tuan. Tapi sayang kita kurang melihat, tuan-tuan jarang pergi panggung wayang tengok, tengok apa ni cerita Al-Baqarah, kan? Ya, Al-Baqarah the film, ada apa, the movie, ya. Asy-Syu'ara the movie, kita jarang tengok, tuan-tuan. Ya, tuan-tuan kena tengok. Cerita ni bersiri, tuan-tuan, ya. Very interesting. Ya. Ha. Tapi kena tadilah, ya. Tuan-tuan kena baca dia punya cerita tadi, story of the prophet, baru nampak. Kesimpulannya ustaz boleh buat apa dia, tuan-tuan, ya. Jadi oleh kerana tujuan dia bukan untuk perang, maka apa yang berlaku, tuan-tuan? Yang berlaku ialah mereka tak bawa senjata, senjata berat, melainkan senjata kecil lah, ya. Bukan untuk perang. Jadi Abu Sufyan ambil jalan lain. Abu Sufyan tak ambil jalan sebab Badar ni tengah-tengah, tuan-tuan. Abu Sufyan telah ambil coastal highway. Dia ambil coastal highway. Sedangkan Nabi tunggu di mana? Nabi tunggu dekat highway mana, tuan-tuan? Jangan tuan-tuan kata Gatri pula, bukan, ya. Ha. Ha, ya. Dia gunakan desert highway sebab negara Arab ada dua highway. Coastal highway dengan desert highway. Coastal highway tepi. Abu Sufyan pakai coastal highway. Nabi tunggu di desert highway. Sebab itu Nabi tak bertemu dengan Abu Sufyan, kan? Nabi tak rampas pun. Dengan siapa Nabi berjumpa? Grup tentera Abu Jahal yang 900 hingga 1000 orang. Sebab itulah jadi perang, tuan-tuan. Ya. Sebab itu Allah kata, "Kamu suka sesuatu tetapi Allah tidak mentakdirkan perkara itu. Kamu benci akan sesuatu tapi Allah takdirkan dia." Ya, kerana Allah nak bagi harta rampasan yang lebih besar daripada yang Abu Sufyan bawa. Ya, kalau yang Abu Sufyan punya untung juga, tapi yang tentera Badar punya lagi besar, tuan-tuan. Sebab itu kadang-kadang kita kehilangan projek kecil, tuan-tuan, tapi kita dapat projek yang lebih besar. Ya, ustaz tak tahu pernah berlaku tak dalam kehidupan tuan-tuan. Ya, tapi biasanya sebab Allah ni Maha tahu, tuan-tuan. Ya. Sebab kalau dapat projek kecil itu ciput sangat, tuan-tuan, untung ni. Allah nak bagi projek yang mega projek, tuan-tuan. Ya. Sebab itu Allah Maha tahu, ya. Sebab itu dalam kehidupan kita, kita tak ada ruang untuk apa kita panggil, untuk kasih Allah, ya. Allah ni siapalah tak bagi. Tak ada ruang, tuan-tuan. Sebab Allah akan gantikan dengan benda lain dalam kehidupan. Percayalah, tuan-tuan. Ya, tapi kena percayalah. Pasal kita kadang-kadang percaya-percaya tapi tak yakin, tuan-tuan. Ya. Ha, so itu apa kita panggil krisis keyakinan, ya, dalam hati Muslim, kita kata. Itulah, ya, yang ustaz boleh kongsi pada hari ini, tuan-tuan. Banyaklah, ya. Kalau tuan-tuan telusuri balik, tuan-tuan kena tengoklah video ni balik, ya. Atau tolong ingat tadilah, ya. Sebutkan dua nama Firaun pada zaman Nabi Musa. Jangan tengok papan, ya. Sebutkan dua, ya. Dua apa? Dua Firaun pada zaman Nabi Musa. Yang pertama Ramses the Second, yang kedua merempetah, ya. Ha, kena macam tu, kena pecahkan merempetah, ya. Ha, yang mana satu bapa angkat Nabi Musa? Okey, Ramses the Second, ya. Yang tenggelam dalam the Great Bitter Lake siapa dia? Merempetah, ya. Ha. Jadi sebab tu siapa tadi tokoh apa ni sejen daripada Perancis tadi yang buat pembedahan tadi, tuan-tuan? Maurice, ya, Maurice Bouquet. Mungkin sebutan ustaz tak betul. Siapa yang ambil bahasa Perancis boleh betulkan, eh? Maurice apa? B-U-C-A-I-L-L-E. Tak tahu macam mana sebut je. Ustaz tak ambil bahasa Perancis dulu, tak tahu, tuan-tuan. Ya. Tapi Maurice Bouquet tu diamanahkan oleh kerajaan Mesir, sebab kerajaan Mesir yang simpan tu. Ya. Semua mumia ni disimpan di satu tempat, dia panggil apa, tuan-tuan? Dia panggil Valley of the King, saya panggil. Valley of the King tu duduk kat Luxor, tuan-tuan. Valley of the King. Sebab tu kalau macam ustaz pergi esok, ustaz pergi ke ni, bawa grup ke Mesir, ya, kita akan pergi Valley of the King tu. So kita boleh masuk dekat chamber dia, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh tengok apa ni, salah satu daripada
Fir'aun yang masih ada dalam Valley of the King tu. Nama apa ni raja tu, Fir'aun tu namanya Tutankhamun nama dia. Ya, tuan-tuan pernah dengar King Tut. Ya, dia panggil dia King Tut. Kita boleh masuk sebab salah satu daripada jenazah yang tak dibawa masuk ke Cairo Museum ialah King Tut. King Tut tu kecil je. Sebab dia meninggal pada usia 19 tahun. Ya, dia meninggal pada masa usia 19 tahun. Orang kata sebab bila buat X-ray, bila buat postmortem, dia dapati dia punya tengkorak kepala dia pecah kat belakang tu. Jadi orang ingat dia kena pukul, tapi sebenarnya bukan. Ya. Apa ni? Medically speaking, dia mati kerana malaria. Macam Alexander the Great. Alexander the Great tak pernah, Alexander the Great tak mati dalam peperangan. Ya. Sebab tu Alexander the Great adalah tokoh besar yang dikaitkan dengan Iskandar Zulkarnain. Pasal dia tak boleh dibunuh oleh orang biasa. Dia mati kerana apa? Natural cause lah tuan-tuan. Ya, apa dia? Malaria. Alexander the Great mati kerana malaria. Di mana Alexander the Great mati? Di Fergana Valley. Fergana Valley tu kat mana tuan-tuan? Uzbek tuan-tuan. Ya, tuan-tuan kena ikut ustaz pergi bulan 3 ke Uzbek. Ya. Kita pergi tempat-tempat tu. Sebab apa tuan-tuan? Sebab ya. Sebab tempat-tempat ni kita kena pergi tengok tuan-tuan. Sebab cerita-cerita tempat matahari terbit, tempat matahari tenggelam, ya. Tempat apa kita panggil? Ya, tempat Baina Saddain, di antara dua bukit. Ni cerita-cerita Quran tuan-tuan. Ya. Jadi apabila kita tengok tempat tu, tuan-tuan baru tuan-tuan nampak. Ya, tuan-tuan kata betul lah cerita Quran ni. Ya. Kerana Quran tak pernah menipu. Semua benda dalam Quran factual tuan-tuan. Tidak ada yang bersifat apa kita panggil? Bersifat apa kita panggil? Ya. Fiction. Fiction. Dia bukan fiction. Ya. Semuanya adalah fakta. Kerana Allah kata zalikal kitab la raiba fihi. Tidak ada keraguan padanya. Hudan lil muttaqin. Dahlah tak ada keraguan, dia factual. Hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang yang bertakwa. Ya. Okey, sekadar itu yang Ustaz boleh kongsi, mudah-mudahan ada manfaat. Ada soalan terakhir ada tak ada? Semua nak balik dah. Ya, sebab nak Zuhur. Ya. Ha. Okey, ya. Wassallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.